Tes. Baik, Kurator Ain dan Daniel, kita mulakan sekejap lagi. Cubaan suara. Kita mulakan majlis sebentar lagi. Minta semua bersedia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Dr. Rosli bin Yacob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berusaha Puan Nor Asilah binti Osman, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu. Yang berbahagia Datin Dr. Busra binti Aidi, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa. Yang berusaha Encik Muhammad bin Abbas, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tuanku Bayun. Yang berusaha Dr. Rektor, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya. Yang berusaha Timbalan Pengarah IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tuanku Bayun dan IPG Kampus Gaya. Yang berusaha Dr. Razila binti Awang Kamaluddin, Penyelaras Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna, KPPB IPGM, Barisan Task Force KPPB IPGM, Ketua-Ketua Jabatan Kecemerlangan Akademik, seterusnya Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, para pensyarah, rakan pelajar dan warga maya yang berserta pada pagi ini. Selamat datang kepada semua untuk bersama-sama meraihkan showcase peringkat kampus, IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tuanku Bayun dan IPG Kampus Gaya. Sendirian anak Palembang mengayuh sampan sambil berdendang. Syair disebut nada terbilang, kami sambut orang bertandang. Tanda gembira jiwa merendang, ucapan ikhlas selamat datang. On behalf of all the committee, we would like to welcome everyone who is attending today's online showcase of KPPB for the February until June semester of 2022. Our program looks good and our program today goes smooth. Before proceeding the agenda of today's program, let us begin with inviting the sense of gratitude to the Almighty within us. Therefore, we would like to call upon Mr. Rosli bin Yacob and Mr. Muhammad bin Osman to recite our prayers. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Segala puji bagi Allah dan sekalian alam. Selawat dan salam kepada Nabi Junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan mereka yang telah baginda hingga hari kiamat. Ya Karim ya Rahim, pada hari yang penuh keberkatan ini bersama program showcase Transformasi pedagogi pembelajaran bermakna, kami mohon hidayah dan taufik menyertakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan pada kami. Tekanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat memiliki ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Sesungguhnya kami melaksanakan pada pagi ini ingin merapatkan kesyukuran dan kebahagiaan terhadapmu di atas kurniaanmu yang tidak ternilai, dan dengan izin-Mu juga kami dapat melaksanakan tugas kami pada hari ini, bermuhasabah dan menilai hasil kerja kami yang akan kami pakai. Allahumma ya barik samawati wal ardh, kami sedar ya Allah bahawa bagi mencapai pendidikan yang berkualiti dan berinovasi bukanlah
IPG Campus. Gangguan teknikal ya. Puan Nurul Azlifah, Dr. Siti Ajar, Puan Jurina dan Puan Uzana, Ketua-Ketua Jabatan, Ketua Unit, semua pensyarah yang turut hadir memberi sokongan showcase ini dan para pelajar, anak-anak yang akan membuat perkongsian pada pagi ini. Syukur Alhamdulillah kerana dengan limpah kurnia, dengan inayah dan izinnya dapat kita berkumpul dalam showcase Maya KPPB semester 3 tahun 2022 secara kolaboratif 4 IPG ya, daripada IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tengku Bainon dan IPG Kampus Gaya bagi melestari transformasi lanskap pemikiran pedagogi baru dengan tema yang dipilih pada kali ini iaitu transformasi pendidikan kelestarian pembelajaran bermakna. Sekali syukur Alhamdulillah showcase pada kali ini pada pelajar akan membentangkan perkongsian pengalaman pelaksanaan KPPB. Syabas dan tahniah kepada semua yang terutamanya kepada pengarah, pengarah, ketua Jabatan Persemangat Akademik, pensyarah dan juga warga kerja tim KPPB, IPG Campus dan kumpulan pelajar kolaboratif 4 IPG ini yang sudah berusaha sepanjang semester ini bagi memastikan pelaksanaan kapasiti
Betul. Jadi selain itu juga kita mengharapkan supaya pelibatan semua pensyarah sebagai pelaksanaan PDPB pembelajaran di IPG Campus dapat diteruskan ataupun dimantapkan lagi semua pensyarah akademik mesti terlibat dengan aktiviti merungkai dan merangkai standard daripada RNK ataupun MK, melakukan backward design, mereka bentuk dan melaksanakan pelan pembelajaran bermakna, berpandukan model-model KPPB dan berkongsi hasil pembelajaran showcase-nya. Jadi syukur alhamdulillah pada hari ini kita melaksanakan showcase ini dalam masa yang sama pelajar-pelajar kita akan diberi maklum balas yang sewajarnya pembelajaran bermakna itu dimantapkan lagi. Ya, ini sebenarnya juga hasrat kita supaya dapat kita membugar amalan kolaboratif melalui aktiviti perkembangan profesional untuk meningkatkan amalan kolaboratif di IPG dan juga pensyarah sebagai berperanan sebagai pensyarah dapat merancang PDPB serta pentadbiran berdasarkan pemahaman kandungan dokumen kurikulum sekolah secara mendalamnya dan dapat memanfaatkan teknologi digital dengan cepat dan berkesan bagi mencapai pembelajaran bermakna serta berpegang kepada prinsip learning first, technology second. Jadi dalam masa yang sama juga kita berhasrat kepada perkara-perkara pemantapan ini tidak kurang jugalah kita juga berdepan dengan pelbagai perkara isu yang mencapai kepada kita, namun kita sama-samalah memantapkan keadaan ini kerana masih lagi ada di dalam kalangan kita tenaga pengajar yang kurang kefahaman tentang kejelasannya. Ada juga kita dalam situasi penolakan dalam membuat perubahan kerana kawan-kawan kita ni mungkin ada yang menyangka bahawa mereka berada dalam keadaan yang selesa dengan amalan PDC yang ada. Jadi, namun begitu perkara-perkara ini kita rasanya kita dapatlah menghadapi sama-sama ini untuk kemajuan. Itulah sedikit perkongsian tim yang untuk 4 IPG kolaboratif pada kali ini sepenuhnya kita menggunakan anak-anak kita ni untuk showcase sampai masa tahun yang keempat. Tenaga kita menggunakan pelajar-pelajar ini sangat diserlahkan tahniah dan syabas kepada anak-anak kita yang pada hari ini terselah ke karakter dan juga We thank our Honorable Dr. Razila binti Awang Kamaluddin for her welcoming speech just now. Seterusnya dipersilakan yang berusaha Puan Hajah Nor Asilah binti Osman, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan showcase KPPB IPGM, IPGKBA, IPGK Tuanku Bainun dan IPGKGAYA. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Dr. Rosli bin Yacob, Timbalan Rektor Kanan IPGM. Yang berbahagia Datin Dr. Bushra binti Ali, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa.
Yang berusaha Encik Muhammad Saad bin Abbas, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tuanku Bainun. Yang berusaha Dr. Gertrude Jok, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya. Yang berusaha Timbalan-Timbalan Pengarah, IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tuanku Bainun dan IPG Kampus Gaya. Yang berusaha Dr. Razila binti Awang Kamaluddin, penyelaras KPPB IPGM. Dr. Hadi bin Makdawi, Encik Zulkifli bin Mahayuddin, Dr. Nor Asilah binti Ahmad Safran dan Puan Jurina Ibrahim selaku Task Force KPPB IPGM. Seterusnya, ketua-ketua jabatan, Jabatan Kecemerlangan Akademik, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, para pensyarah, pelajar-pelajar dan warga maya yang turut serta pada pagi ini. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul dalam program showcase KPPB yang dilaksanakan secara maya. Terlebih dahulu, saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada jawatankuasa pelaksana showcase KPPB dari IPGK Bahasa Melayu, IPGK Bahasa Antarabangsa, IPGK Tuanku Bainun dan IPGKGAYA atas usaha menganjurkan KPPB tahun 2022. Sekalung ucapan terima kasih kepada semua kerana turut serta bersama-sama secara maya dalam menjayakan showcase kali ini. Terima kasih kepada IPGK Bahasa Antarabangsa, IPGK Tuanku Bainun dan IPGKGAYA yang telah sudi bekerjasama dengan IPGK Bahasa Melayu untuk menjayakan showcase ini yang merupakan antara kejayaan dalam KPPB yang telah kita realisasikan, iaitu membina suatu rangkaian rakan pembelajaran yang tetap dapat dilaksanakan dengan sempurna walaupun secara maya. Tuan-tuan, puan-puan, warga maya sekalian, sepanjang tempoh sejak diperkenalkan KPPB ini, hasrat utama ialah membawa satu transformasi yang mampu mengubah dunia pendidikan ke arah lebih berkualiti. Pendidikan di Malaysia adalah suatu usaha berterusan ke arah memperkembangkan lagi potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk mewujudkan insan yang seimbang dan harmonis dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek berdasarkan kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan. Usaha ini adalah bagi melahirkan rakyat Malaysia yang berilmu, bertanggungjawab dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri serta memberi sumbangan terhadap keharmonian dan kemakmuran masyarakat dan negara. Namun, dari semasa ke semasa, transformasi pendidikan perlu dilaksanakan sebagai satu usaha memantapkan dan memastikan kemenjadian pelajar berteras kepada aspirasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Sebagai seorang pelajar yang akan menjadi seorang profesional dalam kerjaya guru, proses kemenjadian seseorang guru perlulah dilakukan secara bermakna. Usaha berterusan untuk menghasilkan guru yang berkualiti hasil daripada latihan keguruan perlu dilaksanakan secara bermakna dan memenuhi keperluan semasa. Amalan KPPB menjadi satu bentuk transformasi bagi memenuhi keperluan untuk menghasilkan guru-guru yang lebih berkualiti. Mentransformasikan tradisi lama kepada amalan pedagogi yang terkini sepatutnya tidak perlu dipersoalkan lagi seperti mana yang pelaksanaan KPPB. Teras kepada kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna adalah 6 konsep utama yang akan membentuk pelajar seiring dengan persekitaran di sekeliling mereka ketika mereka bergerak ke hadapan dalam kehidupan, iaitu 6C. Potensi mengembangkan capaian amalan 6C akan membawa para pelajar menjadi lebih profesional dan berdaya saing dalam mendepani cabaran perubahan-perubahan yang berlaku dalam arus pendidikan. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam mendepani proses pembelajaran di IPG, pelbagai cabaran yang akan kita hadapi
yang memerlukan pensyarah dan pelajar sentiasa bersedia. Kita mesti bersifat terbuka dengan apa sahaja bentuk perubahan mengikut perkembangan semasa. Begitu jugalah dengan amalan KPPB ini. Setelah beberapa tahun didedahkan dengan amalan KPPB, warga IPGK sepatutnya telah menerima baik amalan ini. Setiap perubahan semestinya membawa kepada satu proses penambahbaikan dan pembaharuan. KPPB membawa perubahan ruang berfikir dan berinteraksi pensyarah dan pelajar dalam ruang lingkup global yang lebih luas melepasi sempadan negara. Kita perlu sentiasa positif dan berusaha untuk mengamalkan secara konsisten dan bersungguh-sungguh KPPB ini. Semoga amalan ini akan melonjakkan lagi kualiti pelaksanaan PDP dan kefahaman pelajar terhadap kandungan-kandungan kursus yang dipelajari dan bagaimana segala manfaat melalui kursus-kursus tersebut menjadi lebih bermakna. Justru saya menyeru kepada semua pensyarah dan pelajar supaya memperkukuhkan lagi kefahaman berkaitan KPPB dan terus mengamalkannya dalam PDP supaya amalan PDP kita terkini dan mengikut perkembangan semasa. Saya mengharapkan showcase ini menjadi medan kita memperoleh sesuatu yang lebih baik, insya-Allah. Syabas dan tahniah kepada para pelajar yang akan membuat pembentangan sebentar nanti. Akhir kata, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan showcase kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu, Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa, Institut Pendidikan Guru Kampus Tuanku Bainun dan Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya bagi tahun 2022. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berusaha Puan Hajah Nor Asilah binti Osman atas ucapan perasmian sebentar tadi. Dengan selesainya ucapan perasmian, maka bermulalah sesi perkongsian ilmu melalui pembentangan yang akan disampaikan oleh para pelajar yang akan mewakili IPG kampus masing-masing. For your information, for today's showcase session, the committee will prepare 3 rooms of simultaneous presentation. Each room will be conducted by 2 moderators, along with the assessing panel of KPPB. Namely, the first, Dr. Hadi bin Maddawi, lecturer from JUSA CIPG Campus Ipoh. Dr. Nor Asilah binti Ahmad Safran, lecturer from IPG Campus Pendidikan Teknik. Mr. Zulkifli bin Mahyuddin, lecturer from IPGK Ipoh. And Ms. Jurina binti Ibrahim from IPGK Tuanku Bainun Pulau Pinang. Therefore, all groups need to be present in their respective rooms via the room links provided for them. Sidang maya sekalian, maka berakhir sudah majlis perasmian showcase KPPB peringkat kampus, IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tuanku Bainun dan IPG Kampus Gaya. Bagi meneruskan program showcase untuk bilik 1, saya serahkan kepada moderator. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Dr. Razila binti Awang Kamaluddin, penyeras KPPB IPGM, yang berusaha barisan Task Force KPPB IPGM, juga sebagai panel penilai pembentangan, seterusnya ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, para pensyarah, rakan-rakan pelajar dan warga maya yang turut serta pada pagi ini. Hello and a very pleasant morning to everyone. On behalf of the institution, I offer our regards to all the task force and the people joining us today. We would like to convey our regards to the chief guest of the day, Dr. Razila binti Awang Kamaluddin, as the coordinator of KPPB IPGM. Thank you so much, Doctor, for being with us today. Also, I am very glad to welcome our honorable task force of KPPB IPGM
as well as the assessing panel for the showcase. Not to Bilik pembentangan 1 terdapat 4 kumpulan yang akan membuat pembentangan. Justru itu, selamat datang diucapkan kepada Dr. Abdul Hadi bin Makdawi selaku panel penilai pembentangan bilik 1 yang juga merupakan Task Force KPPB IPGM. Ladies and gentlemen, there are 4 groups of participants who will be presenting in room 1. But firstly, we would like to clarify the rules and regulations of the presentations. Bagi makluman sidang maya sekalian, setiap kumpulan akan mempersembahkan pembentangan mengikut kreativiti masing-masing. Masa yang diberikan ialah selama 10 minit. Selepas sesi pembentangan, dijemput Dr. Abdul Hadi bin Makdawi selaku panel penilai untuk memberikan maklum balas pembentangan bagi setiap kumpulan. Peruntukan masa yang akan diberikan adalah selama 10 minit. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan kumpulan dari IPG Kampus Bahasa Antarabangsa untuk memulakan pembentangan. Dipersilakan. Assalamualaikum and a very good morning I bid to all. We are from IPG Campus Bahasa Antarabangsa. We'll be presenting on KPPB on the 2 courses which are EDUP 3083 Leadership and Teacher Professional Development and also TSLB 3163 Curriculum Studies. Before we go any further, let me introduce myself. My name is Fadila and also my team members Cicwin Kaur, Afaf Adila, Nur Nabila and also Nur Mazatul Akmal. Okay, without wasting any time, let us jump into course learning outcomes, CLOs. This is the CLO for the 2 courses that I've taken from Students RMK, but for KPPB, we are only focusing on the highlighted CLOs. Okay, for knowledge and skills, EDUP 3083, we learn about educational issues and current challenges, and also we learn about 4 learning approaches: hybrid classroom, teacher development, engagement of parents in children education, and also remote learning. The skills that we have obtained are professionalism, value, attitude, and etiquette. Okay, next, TSLB 3163. The knowledge that we have acquired are the current issues in curriculum implementation, evaluation and change, expressing thoughts and opinions on current problems, and also we learn on various approaches to solve issues related to curriculum implementation. Okay, in completing the task, the skills that we obtain are analyze, discuss, present, and also evaluate. The soft skill that we acquired are the problem solving, awareness, critical and creative thinking, and also teamwork. Learning intuition for EDUP 3083 is we learn to identify and critically analyze issues and challenges faced by educators in implementing the new norm approaches of successful teaching and learning. Therefore, the success criteria for this course is able to identify, able to discuss, able to understand issues and challenges related to the new approaches that occur due to endemic COVID-19. For the TSLB 3163, it is the same as EDUP 3083, but the difference is the curriculum studies focuses on curriculum implementation. Therefore, the success criteria for this course is able to identify issues and challenges related to curriculum implementation, and then able to link the new norm educational approaches to the curriculum implementation. Next, I will give the tutoring call to continue. Alright, so I'll continue the presentation with the backward design. Alright, so in EDUP, we have highlighted 2 of the main CLOs, and also for TSLB, we have highlighted 1 main CLO. Okay, so we have identified 3 of the CLOs which are interrelated between the 2 courses. Alright, now to understand more about the CLO, let's look at the big idea and also essential questions of the two courses. Alright, so the big idea between these 2 courses is adjusting teaching and learning to the new normal. Alright, so in EDUP, we have 2 main essential questions. First one being how the teachers use the approaches in their ESL classrooms to engage their pupils. The second one, how is a conducive learning platform created to the approaches in regards to the issues in curriculum. Alright, and TSLB, we have 1 main essential question, which is how are these approaches linked to the current issues and changes in the curriculum. Alright, now
So here is a brief overview of the assessments and also what is the weightage of the assessments. In EDUP, we had two main coursework questions, which first one was the academic writing and report writing. For TSLB, we had three assessments: the written assignment, oral presentation, and the reflective essay. All right. So both the courses had a 50% weightage for written assignments. Okay. So the interdisciplinary course and assessments, how are these two these two courses related is through the task 1 of EDUP and also task 2 of TSLB. Okay, so the link between these two is how effective are the 4 approaches from EDUP 3083 in curriculum implementation from TSLB 3163 topic 6. Okay, now just a brief overview of the task. Okay, so this is the overview of task 1 EDUP, where we had to discuss the 4 approaches involved in the new normal of education. We have hybrid classroom, teacher development, engagement of parents, and also remote learning. Okay, as for task 2 of TSLB, we had to discuss 3 issues and relate them to the 4 approaches from task 1 EDUP. We had to take 3 issues from topic 6 and we had to relate them and see how are they related to the issues in the curriculum itself. All right, so that's all from me. Now I will pass on the presentation to the next presenter. So from these courses, we could see how significant it is to our learning process, as the outcome of the learning process has highlighted several approaches and methods such as student learning model, learning design model, 3R, 3E, and 6Cs. Hence, first of all, in student learning model, it can be seen that the courses that we have learned has managed to bring forth several aspects such as communication, whereby we had discussion with our senior teacher during internship, and then followed by aspiration, in which we seek advices from the teacher leader through interview, and lastly, learning to learn by making reflection from our peer feedback on YouTube. Next, the course also has emphasized in learning design model, in which pedagogical practices, learning experiences, learning partnership, and leveraging digital, the elements that the pupils have gained throughout the courses. Thirdly, we have 3R, in which knowledge, taxonomy, and application model correlate with one another, hence bring us to the final product, which is the creation of interactive teaching materials that could cater several needs of the primary school pupils. Okay, so now let's move on to the 3 E's. I will explain about the 3 E's. The 3 E's stands for engagement, extension, and also enhancement. So the engagement we did for leadership and curriculum subject is the discussion that we had with the school community and also with our peers, and not to forget with our lecturers too. So from engagement, we had identified the issues faced in education field, and then we also had discussed on how to solve the issues. And then from the solution, okay, now let's continue with the presentation to the 6 E's. So the 6 E's are essential for 21st century learning. So the 6 C's are creativity, citizenship, character, critical thinking, collaboration, and also communication. So let's go through one by one. So citizenship is making sure that curriculum is suitable to the needs of the community. For example, making sure that CEFR is fulfilling the needs of Malaysians, and also to make sure it is suitable to our culture and our ways of living. So from the curriculum subject mainly, we had ensured that CEFR can be conducted to our community. And also another issue is to make sure that the adapted curriculum can still be delivered to the pupils during online learning. And next is character. For this point, actually the both subject had developed as teacher trainees to become a better teacher. It helped us identify our weakness and then to improve as we go in this grow in this profession. Next is creativity. This is when we try to make the best presentation of our work. So we refer to multiple resources and also apply multiple tools to make sure our presentation is the best. Hello, sorry, we have a technical issue. I'll be presenting now, so sorry. Okay. Hence, first of it, several approaches and methods such as student learning model, learning design model, 3R, 3E, and 6Cs. Hence, first of all, in student learning model, it can be seen that the courses that we have learned has managed to bring forth several aspects
So the component mentioned in student learning model, such as relationship, whereby we had discussion with senior teacher during internship, followed by aspiration, in which we seek advices from teacher leader through interview, and lastly, learning to learn by making reflection from peers' feedback on YouTube. Next, the course also has emphasized in learning design model, in which are pedagogical practices, learning experiences, learning partnership, and leveraging digital, the elements that the pupils have gained throughout the courses. Thirdly, we have 3R, in which knowledge, taxonomy, and application model correlate with one another, hence bring us to the final product, which is the creation of interactive teaching materials that could cater several needs of the primary school pupils. I will continue the presentation with the next approach, which is the 3Es. The 3E stands for engagement, enhancement, and extension. I will explain each component one by one. So let's go to the first component, which is the engagement. This is the part where us, the teacher trainees, had to discuss and find a solution to motivate our pupils, especially when the learning had to be done virtually. Next is enhancement. This is the part where we incorporated technology to improve our teaching and learning. And finally is extension. Extension is the part where teachers had to use multiple platforms that is not limited to specific time and space like the traditional classroom. For example, here we uploaded our work on YouTube for everyone to watch at any time and anywhere. Now let's move on to the next approach that is applied in both EduB and TSLB. The approach is 6Cs. The 6Cs are vital, are crucial in 21st century learning. The 6Cs include creativity, communication, collaboration, critical thinking, character, and citizenship. Citizenship is about making sure that the curriculum is suitable to Malaysian context. And for character element, we found that both the SLB and EduB courses had helped us students to become a better teacher. And also the element creativity, communication, collaboration, and critical thinking are all included in both EduB and TSLB courses. Next, I will pass to Ms. Maizatul Akmal to continue with the presentation. Thank you, my fellow friends, for the great explanation. Now we are going to look at the projects that we did for the task. We related the questions by discussing on the current issues in curriculum implementation and how effective are the approaches in the new norm to overcome the issues. We also created a mind map to help us link points from the two tasks together, so we were able to visualize how the tasks complement each other. Alright, apart from that, we also gathered feedback from our peers regarding the forum that we posted on our YouTube channel. These feedbacks provide us opportunities to learn from our peers as we receive constructive criticism on our work. Now, this is the project that we conducted at school during our internship. The title of this project is Scratch Your Brain, and it is conducted to provide a platform for pupils to learn vocabulary through games in different contexts. Before the implementation of the project, we have received a lot of information of pupils' learning issues from our own teaching experiences and our mentors. Hence, we planned the project to overcome the problems. This is where we went through our continuous professional development (CPD) by gaining knowledge and combining ideas to develop and innovation to solve pupils' learning issues at school. Hence, this highlights how we implement the knowledge we gain in the two courses by execute an innovation during internship. Before we end our presentation, let me share our thoughts and reflection regarding the two tasks. These tasks help us to gain deeper knowledge by connecting what we have learned in both courses to solve real-life problems. It also makes the task more relevant and meaningful, especially for us, future teachers. Other than that, these tasks benefit us as it sharpens our skills in solving problems and our ability to work in group. It is shown by the innovation that we did during our internship to solve people's learning issues. Furthermore, it also helped us to develop our own professionalism as we already talked of our future plan for personal development. For instance, we developed our skills in using digital tools since practicum days to prepare ourselves with the new norm in education today.
Lastly, this thus promote cross-curricular elements, which benefits us as our work today requires us to have ability to make connection between various sources of knowledge. It also prepares us to do the same when we become teachers at school in the future, as we want the pupils to achieve the ability to communicate effectively and to face the challenges of the 21st century. And that brings us to the end of our presentation. Thank you so much for your interest and attention. Terima kasih dan syabas diucapkan kepada para pembentang. Seterusnya dijemput Dr. Abdul Hadi bin Makdawi selaku panel penilai dari Task Force KPPB untuk memberikan maklum balas bagi pembentangan dari kumpulan pertama. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera. Very good morning to all of you. Okay, ada sedikit pembetulan di situ. Saya sebenarnya di bilik 1 ya. Dr. Hadi sudah berpindah ke bilik 2. Anyway, thank you for inviting me to give the feedback for your presentations. Okay, Mr. Moderator, Cik Nur Ain as the moderator and Nurul, Cik Nurul Muazzah. Okay, am I right? And okay, who is the group presentation? Who is the first speaker? Or maybe the ketua of the presentation from the Bahasa Antarabangsa? Siapa? Is everybody here? Yes. Yes, okay, thank you. I think I need go back to your slides after this. Okay. Can you please? Okay. What I've noticed that we have two cruises here, TSLB 3163 curriculum studies, and the other one is EDUP 3083, which is leadership and teacher professional development. Am I right? Curriculum studies. Yes, the first one is curriculum studies. The second one, EDUP, is leadership and teacher professional development. Right? Yes. Okay, now, right now. From the beginning till the end, I think your presentation is good. Congratulate to you and your lecturers. But I can see, okay, the process, the learning process is very good. You understand what is KPPB means to you, okay, and you can prove what you have done with your lecturers, okay, from the slides, okay. But I need to give some feedback so that you will improve from time to time in your learning process. But I know you are in the final semester, okay, but the process is okay, you can learn from this in your career in the future. Okay. Okay, I can see the big idea. Okay, adjust teaching and learning to the new normal. Okay, can you please back to your video or your slide? Can you? Adjusting teaching and learning to the new normal. Okay, right now. This is the big idea. Good big idea to me. But when we come to the essential question, the question must be based on the big idea. Okay, if you see, we have two essential questions for EDUP 3083, and we have one essential question for TSLB 3163. Okay, what I mean is, if you want to create, you and lecturer want to create the essential question, the question must be based on the big idea.
You look at the EDUP 3083. Okay, how do teachers use the approaches in their ESL classroom to engage their pupils? Okay, actually, this question is not based to the adjusting teaching and learning to the new normal. Okay, so the question must be based on this. From this, be either you create the question. For example, okay, how teachers do the adjustment, okay, their teaching to the new normal. Okay, what is the impact of new normal to teaching and learning process? So you just make the question, create the question based on the big idea. Do you get it? And not be specific question. Okay, the words, the high order thinking skill. I mean the hot question should start with how, why, okay, in what ways. The words used is correct, is good, but the content of the question need to improve. Okay, but overall, I think that is a good sign that you can gain the good big idea and present essence question in the future. I hope so. Okay, now from the presentation, from the learning process, okay, can you tell me, or can you share with me, what is KPPB means to you in your learning process? Anyone from you can ask, can answer me. Do you get it? Do you understand my question? Trishbin, Afaf. Sorry, sir. Could you repeat the question one more Okay. time? Sorry. What is KPPB? What do you understand about the KPPB in your learning process? All right. So for me, from my understanding, KPPB is how KPPB is for my understanding, KPPB is how okay, KPPB is concept pembelajaran bermakna, right? So it's how it's how the topic or the courses help me or us as a students to use the knowledge, the combination of the knowledge, for example, adjusting teaching and learning to the new normal. The knowledge that I've gotten, that I can use it in my real life. I mean, I'm the future teacher, so I can use the knowledge to use in the future. So the knowledge that I've gotten become meaningful. Okay, just tell me one example. What is the one of the aspects that you have learned from the KPPB that helps you to gain your learning outcomes? Allow me to answer that question. Sure. Yes. So the aspect that can be seen, I mean, like the significant aspect that we can see in KPPB is the element of the 6Cs, which is creative, collaboration, communication, creative thinking, citizenship, and what else? Citizenship and Is it character? What about character? Yes. Thank you. Character. So Okay. these elements is very relevant. It is the most relevant in fulfilling the global challenges. So this element can this aspect can develop ourselves to the best potential as we actively engage to the real world issues by learning from these courses. As we learn about the curriculum, as we learn about the issues in learning
pedagogical such as remote learning, hybrid classrooms, and online learning. So that's those are the aspect that we have learned, which is significant in this KPPB. Yes, very good answer, Adila. So you mean this KPPB initiatives is really helps you to improve and to gain your learning outcomes. So if you don't have KPPB, do you still get or reach or gain the 60? I don't think so. You don't think so? Okay, never mind. Very good. Okay, now if you get the words of KPPB, capacity pedagogy pembelajaran bermakna, so the deep learning is pembelajaran bermakna, isn't it? So do you can you tell me, okay, what is pembelajaran bermakna that you have gained? Just one example. Anyone? Throughout the courses. Sorry? Pembelajaran bermakna throughout the courses. Yes. For me, I think just like I said just now, the knowledge of how handling in the new norm, COVID-19, especially after the endemic, we learned how to do hybrid classes, how we want to develop ourselves as a teachers. I think we learned the knowledge that we have gotten from both courses, and how we want to handle the issues, the current issues that can change the curriculum. Those knowledge that we have learned, actually we can use once we have become a teacher. Okay, okay, good. Okay, if you look back, look backward. Okay, we can see the very simple understanding of KPPB is you gain the knowledge from lecturers, from many resources out there, and you apply it in your everyday life, whether in school, whether in college or outside there, and then you create a new knowledge. Do you mean that what you have learned throughout the semester, you create a new knowledge? If you create a new knowledge, can you share with me? What are they? New knowledge for me from the courses, we learned because we are trying to adapt to the new normal. So we learn how to use online platform such as Canva, Google Meet, and other online games to cater to the students' needs. So I think that is the new knowledge that we have. We got throughout the courses, and also actually we learn how to new knowledge how to develop ourselves as a teacher. It's not just only the how to adapt to the new normal, which is online learning, but also we also learn new knowledge how to adapt ourselves because new norm because right now it is not the same anymore as the previous education. We have to combine with online and also face-to-face interaction. So I guess that is the new knowledge that we have. Yes, very very good answer. Okay, Fazilah or siapa lagi seorang tu, Nur Ain and Adila and Trishwin. Okay, now I think from your internship, you share the activity in the slide. I can see with you with your student and the internships. And is there something new knowledge that you gain and you try to promote others? That is a new knowledge that every teacher should do. Mohon maaf Encik, masa ada lagi 2 minit ya. Okay, sempat. Terima kasih. Okay. Okay, you want me to repeat the question? Sorry, yes please. Yes, please. Yes, okay. Okay, during your internship,
isn't it? I can see that there is a picture, there's a project in the school. Okay, is the project is considered a new knowledge to you? Yes, actually the project is considered new knowledge to us because what we have done is actually after learning these two courses, we have actually able to adapt what we have learned. For example, we have the 4 approaches, we have remote learning, hybrid learning and all that. So we have actually used these approaches in our project. For example, for my project, I did an online website for children to do their spelling, to learn spelling through. So I believe this is the new knowledge that I have gained from these two courses, and I was able to adapt it for my internship. So that is, for me, I consider yes, my project was the new knowledge that I have gained through the courses. Yes, thank you. And I think the interdisciplinary aspects, it's really benefited you as a new teacher, I think so, in the future. And I think from the sharing throughout the video, you learn curriculum studies and you learn the issues in 3083, so that now, do you have any something that you need to voice out regarding our new norm, okay, which is a never-ending story to me, the new norm, and the curriculum studies? So you give some suggestions as a student and also become a new teacher in the future. What should you put in your curriculum studies when you have a very wide understanding about the situation, about the studies? Do you have any plan or suggestion? Yes. I think I can make some of the reflection by learning of these courses as we learn in curriculum studies. In our curriculum, in Malaysian curriculum, we actually emphasize on digital, leveraging digital. But when we conducted online learning, we can see there are so many negative attitudes from, as I conduct a research on for my paper, I can see that there are many teachers perceive negative feedback on online learning as they confront poor connectivity, which means internet connection, and then the digital skills, the ICT skills for the teacher, they don't develop that in details in very much. So I think in the next education, in the next for the future generation, I hope that IPG and other education institution would improve on these aspects, as we are currently moving towards 21st centuries. So we don't want to be on the back of education because we are trying to be on par with the global education such as Finland, Singapore, and Korea. I think that's all for my answer. So impressive, very good answer, Adila. Okay, thank you very much. And I do want to give the feedback on the whole of the model implementation, because everything is there. You can prove it by your picture, your in the slides full of evidence that we have gone through. Okay, it's a very good. Okay, overall, thank you very much. You are very confident. You managed to learn the KPPB, and you show that you have gained your learning outcomes for these two courses, and hope that other learning intentions which is not mentioned in these slides should be also you should gain all the learning outcomes from the two courses. So thank you very much to you and to your lecturers. Okay, thank you again. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you so much. You're welcome.
Terima kasih diucapkan kepada Encik Zulkifli Mahyudin atas maklum balas yang telah diberikan dan tahniah kepada semua pembentang yang berjaya bersoal jawab dengan panel penilai sebentar tadi. Semoga pandangan dan maklum balas yang diberikan dapat menjadi panduan untuk perkongsian masa akan datang. Untuk makluman sidang maya sekalian, ahli kumpulan pembentang pertama tadi ialah Trishvan Kaur, Nurmais binti Ismail, Afaf Adila binti Azizi, Fadilah binti Zulkarnain dan Nur Nabila binti Baihaqi Jelia. Serta tahniah diucapkan kepada pensyarah penasihat bagi kumpulan pertama iaitu Puan Nor Anwar, Puan Angela Selvi dan Dr. Zuraida Razali. Syabas dan tahniah diucapkan kepada kumpulan pertama dari IPG Kampus Bahasa Antarabangsa. Seterusnya, tanpa melengahkan masa lagi, kita teruskan untuk pembentangan kumpulan kedua dari IPG Kampus Bahasa Melayu. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada sidang hadirin sekalian. Pada hari ini, kumpulan kami ingin membentangkan showcase maya KPPB. Tanpa membuang masa, mari kita saksikan video pembentangan yang telah disediakan oleh kumpulan kami. Pembentangan ini mengandungi 8 isi utama. Yang pertama, pengenalan. Kedua, hasil pembelajaran kursus. Ketiga, soalan pentaksiran berterusan bagi kursus yang terlibat. Keempat, contoh hasil pentaksiran berterusan yang dihasilkan oleh pelajar. Kelima, bukti pelaksanaan program kursus BMMB 3083. Keenam, kelebihan KPPB dari aspek 6C. Yang ketujuh, cabaran pelaksanaan KPPB dan yang ke-8, cadangan penambahbaikan KPPB. Bagi semester pada kali ini, kursus yang terlibat dengan KPPB adalah meliputi 5 kursus iaitu kursus yang pertama adalah kursus drama dalam pendidikan, kod kursus BMMB 3083. Yang kedua adalah kursus aspek pengajaran seni bahasa dan tata bahasa Bahasa Melayu, kod kursus BMMB 3093. Yang ketiga adalah kursus perancangan pengajaran dan pembelajaran, kod kursus PRKA 3012. Kemudian yang keempat adalah kursus pentaksiran dalam pendidikan EDUP 3063 dan yang terakhir iaitu yang kelima adalah kursus budaya dan pembelajaran kod kursus EDUP 3073. Seterusnya, untuk bahagian hasil pembelajaran kursus bagi kursus BMMB 3083 adalah menulis skrip drama untuk pendidikan sekolah rendah secara kreatif. Seterusnya, untuk kursus BMMB 3093 adalah menghasilkan rancangan pengajaran harian, aspek seni bahasa dan aspek tata bahasa dengan idea kreatif. Manakala untuk kod kursus PRKA 3012 adalah membincangkan komponen-komponen penting dalam rancangan pengajaran dan pembelajaran. Kemudian, untuk kursus EDUP 3063 terdapat 3 hasil pembelajaran kursus. Yang pertama adalah merancang pentaksiran berdasarkan proses memerlukan standard dan penjajaran konstruktif dalam pendidikan. Yang kedua adalah membina pelbagai jenis alat pentaksiran dalam bilik darjah berdasarkan maklumat terkini daripada pelbagai sumber. Dan yang ketiga adalah mengaplikasi kriteria pentaksiran yang sesuai, interpretasi data dan melapor prestasi murid dalam pendidikan. Untuk EDUP 3073, hasil pembelajaran kursus adalah membincangkan aspek, kesan dan implikasi kepelbagaian sosial budaya di Malaysia melalui temu bual. Seterusnya, kita lihat pula kepada soalan pentaksiran berterusan bagi kursus PRKA 3012, BMMB 3093 dan BMMB 3083. Bagi soalan pentaksiran berterusan PRKA 3012 dan BMMB 3093, pelajar dikehendaki menghasilkan penulisan satu rancangan pengajaran harian iaitu RPH yang mengandungi komponen-komponen lengkap yang telah dipelajari. Tugasan ini merupakan tugasan KPPB di bawah idea besar Jati Diri Anak Malaysia. Bagi soalan BMMB 3083, kami dikehendaki menghasilkan penulisan skrip drama yang dapat digunakan dalam pengajaran bahasa Melayu di bilik darjah. Skrip tersebut hendaklah bersesuaian dengan peringkat umur, minat dan kemahiran murid serta bersesuaian dengan DSJP Bahasa Melayu Sekolah Rendah untuk membina jati diri anak Malaysia. Seterusnya, soalan pentaksiran berterusan bagi kursus EDUP 3063 dan EDUP 3073. Bagi soalan EDUP 3063, kami dikehendaki
menggubal, melaksana dan mentadbir satu ujian bulanan secara dalam talian dengan mengambil kira nilai jati diri anak Malaysia. Manakala bagi soalan pentaksiran berterusan kursus EDUP 3073, kami dikehendaki menghasilkan satu laporan temu bual yang lengkap bersama-sama seorang guru yang membincangkan tentang aspek, kesan dan implikasi kepelbagaian sosio-budaya dalam sistem pendidikan di Malaysia. Laporan yang disediakan hendaklah berfokus kepada implikasi kepelbagaian sosio-budaya dari aspek guru, murid, kurikulum dan usaha-usaha ke arah membina jati diri anak Malaysia. Seterusnya, kita akan lihat pula contoh hasil pentaksiran berterusan yang dihasilkan oleh pelajar. Baiklah, ini merupakan contoh penulisan RPH yang dihasilkan oleh pelajar bagi kursus PRKA 3012 dan BMMB 3093. Ini pula merupakan contoh penulisan skrip drama yang dihasilkan oleh pelajar bagi kursus BMMB 3083. Kemudian, ini pula merupakan contoh soalan ujian bulanan pentaksiran berterusan EDUP 3063. Dan akhir sekali, merupakan contoh hasil laporan temu bual yang dihasilkan oleh pelajar dalam kursus EDUP 3073. Baiklah, seterusnya, saya akan menerangkan tentang pelaksanaan bengkel drama dalam pendidikan berdampil 2022. Baiklah, bengkel drama dalam pendidikan ini berlangsung pada 14 hingga 15 Mei 2022 bertempat di Dewan Aminuddin Baki, IPG Kampus Bahasa Melayu. Kumpulan sasaran untuk bengkel ini adalah pelajar kumpulan F ambilan Jun 2020. Bengkel ini juga telah dianjurkan oleh Jabatan Persuratan Melayu iaitu terdiri dari tenaga pengajar BMMB 3083 iaitu Dr. Azman, Puan Azim Nomiza, Encik Badrul Hisham dan juga Dr. Wan Nurliza. Bengkel ini juga telah dirasmikan oleh Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu iaitu Puan Nor Asilah binti Osman. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang perjalanan sepanjang bengkel ini berlangsung. Pada slot yang pertama iaitu berlangsung pada 14 Mei 2022, kami telah didedahkan tentang teknik menulis skrip ataupun ciri-ciri skrip bermutu. Slot ini telah disampaikan oleh 3 orang penceramah iaitu yang pertama Tuan Ahmad Zawawi Cekop, yang kedua Tuan Munshi Muhammad bin Musib dan yang ketiga ialah Encik Muhammad Isa Ma'ruf. Seterusnya, untuk slot yang kedua pula iaitu berlangsung pada 14 Mei 2022, slot ini telah disampaikan oleh seorang penceramah iaitu Puan Nurliza binti Mak Yamin. Beliau telah menerangkan kepada kami tentang vokal dan persembahan. Keesokan harinya pula iaitu pada 15 Mei 2022, slot yang pertama, kedua dan ketiga telah disampaikan oleh seorang pakar daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris iaitu Profesor Madya Dr. Loy Che Luen. Beliau telah menerangkan kepada kami tentang kepentingan pergerakan kreatif dalam menarik minat kanak-kanak. Seterusnya, untuk slot yang terakhir pula iaitu slot yang keempat yang berlangsung pada 15 Mei 2022. Slot ini merupakan sesi istimewa bersama seniwati tersohor Malaysia iaitu telah disampaikan oleh Ibu Wan Maimunah Wan Abdul Aziz. Okey, ada 3 orang yang nak tunggu. Dia nak rimasi. Dia nak rimasi lantasan kereta api. Harapan bernyala, nadiku berganda, gemuruh jiwa, semangat membara. Dari puncak ingin ke angkasa, berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Impak berdampil terhadap HPK kursus. Bengkel berdampil telah memberi pendedahan yang meluas terhadap penulisan skrip dengan baik iaitu dengan menerapkan nilai murni yang tinggi seperti nilai sosio budaya dan sebagainya. Tambahan pula, ia juga dapat dijadikan sebagai bahan bantu mengajar semasa proses pengajaran dan pembelajaran. Seterusnya,
kita akan melihat kepada kelebihan KPPB dari aspek 6C. Kompetensi 6C iaitu yang pertama, karakter yang bermaksud sahsiah. Yang pertama, kami dapat belajar cara belajar dengan membuat refleksi bagi menilai tahap kefahaman, penguasaan dan keberkesanan strategi, kaedah dan juga teknik pengajaran bagi meningkatkan jati diri anak Malaysia. Yang kedua, meningkatkan disiplin dalam pengurusan masa. Yang ketiga, mendorong pengetahuan dalam membangunkan media pengajaran. Kompetensi 6C yang seterusnya ialah citizenship iaitu kewarganegaraan. Yang pertama, kami dapat meningkatkan pengetahuan dan mengamalkan perpaduan antara kaum melalui tema jati diri anak Malaysia serta perbincangan kumpulan. Yang kedua, peka terhadap isu semasa yang berlaku di dalam dunia pendidikan, contohnya tahap penggunaan dan kefasihan berbahasa Melayu dalam kalangan murid di sekolah rendah. Kompetensi 6C yang seterusnya iaitu collaboration yang bermaksud kerjasama. Kami dapat bertukar-tukar idea dan saling menukar pandangan yang merupakan tanggungjawab aktif yang telah kami lakukan dalam kumpulan. Kami juga dapat saling bertolak ansur antara satu sama lain tanpa menolak pandangan dan ide yang telah diberikan. Yang ketiga, penerapan kemahiran interpersonal dengan melakukan perbincangan bersama ahli kumpulan, rakan dan para pensyarah bagi membina pengetahuan dan ide yang kritis. 6C yang seterusnya adalah creativity. Kami dapat menghasilkan produk yang kreatif dan inovatif bagi memenuhi kriteria yang ditetapkan. Menggunakan elemen digital seperti Jamboard, Google Meet, Telegram, Canva, Google Earth dengan berkesan sepanjang melakukan tugasan. Kompetisi 6C yang seterusnya adalah communication iaitu komunikasi. Yang pertama, berkomunikasi dapat dijalankan secara bersemuka dan menggunakan unsur digital seperti WhatsApp, Telegram dan Google Meet. Yang kedua, berkomunikasi dan berhujah menggunakan bahasa Melayu yang betul dalam penulisan kerja kursus serta pembentangan. 6C yang seterusnya adalah critical thinking yang bermaksud pemikiran kritis, merujuk pelbagai sumber seperti jurnal ilmiah dan artikel bagi membina pemikiran kritis dan kefahaman bermakna. Yang kedua, mengenal pasti dan menghubung kaitkan isu semasa dengan tugasan. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan tentang cabaran pelaksanaan KPPB. Baiklah, cabarannya ialah penyelarasan idea untuk menghasilkan pentaksiran berterusan. Oleh sebab idea besar KPPB adalah jati diri anak Malaysia, maka pelajar menghadapi cabaran untuk menghasilkan pentaksiran berterusan berdasarkan kepada hanya satu idea sahaja. Walaupun idea tersebut dilihat agak mudah, namun sebenarnya skop jati diri anak Malaysia itu sendiri sangat luas. Maka, sebagai pelajar, kami menghadapi cabaran untuk memikirkan idea yang kritis dan kreatif bagi menghasilkan tugasan pentaksiran berterusan. Malah, pada masa yang sama, memenuhi kriteria idea besar tersebut iaitu jati diri anak Malaysia. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang cadangan penambahbaikan pelaksanaan KPPB. Baiklah, penambahbaikan yang perlu dilakukan ialah penerokaan yang lebih luas berkaitan idea besar KPPB. Pelajar sewajarnya membuat penerokaan yang lebih dalam berkaitan idea besar jati diri anak Malaysia sebelum menghasilkan tugasan pentaksiran berterusan. Kecanggihan dunia kini membolehkan pelajar mengakses pelbagai sumber rujukan hanya menggunakan internet sahaja. Maka, pelajar hendaklah mencurahkan sepenuh perhatian dan fokus semasa mencari bahan atau sumber yang bertepatan dengan idea jati diri anak Malaysia supaya tugasan yang dihasilkan memenuhi kriteria yang telah ditetapkan. Baiklah, itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih dan syabas diucapkan kepada para pembentang. Seterusnya dijemput Encik Zulkifli Mahayuddin selaku panel penilai dari Task Force KPPB untuk memberikan maklum balas. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Baik, terima kasih saudari Nur Ain sebagai moderator. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang ada di dalam bilik satu ini. Tahniah saya ucapkan kepada kumpulan pembentang yang kedua ini ya dari IPG Bahasa Melayu, kepada kumpulan dan juga kepada pensyarah pembimbing. Saya nampak ada satu kelainan dari segi persembahan sebelum-sebelum ini ya, kerana saya nampak di situ anda berkongsi dengan kita semua paparan yang menggambarkan bagaimana berdampil itu dilalui dan ditunjukkan kepada kita dalam proses pembelajaran ya. Ini saya nak bagi kredit lah, bagus ya. Bermakna di situ anda berjaya
menggabungkan beberapa elemen daripada beberapa model. Contohnya menjemput kita punya pelakon popular Wan Maimunah datang untuk berkongsi bagaimana kita nak memahami tentang drama. Okey, itu satu aspek yang baik. Cuma mungkin saya nak tanya siapa di sini Izzat Lepas itu siapa lagi tu? Yang lain tu tak muncul nama di sini, siapa ni? Sebab bila nama tu tulisan putih kan, belakang tu background putih, nampak binti Khairul lagi, depannya siapa tu? Siti Siti apa? Raihana. Siti Raihana, saya panggil Siti lah ya. Yang ada berapa orang tu? Siti Raihana. Lepas tu kita ada Izzat tu siapa tu? Wan Izzat. Ya, saya Iwan Aizat. Iwan Aizat. Lagi ada lagi? Siapa lagi? Dua orang je ada dalam pembukaan. Semua ada. Semua ada. Okey, baik. Baik ya. Baik. Cuma saya simpulkan tadi, oleh kerana kita ada 4 kursus 4 kursus 4 ke 5 4 iaitu BMMB 3083 drama dalam pendidikan, kemudian kita ada ADUP 3073 budaya dan pembelajaran, kemudian kita ada BMMB 3093 pengajaran aspek seni bahasa dan tata bahasa Melayu, dan juga akhir sekali ialah PRKA 3012 iaitu perancangan pengajaran dan pembelajaran yang berkaitan dengan praktikum. Dan you punya big idea adalah jati diri anak Malaysia. Tapi tadi ada essential question ke? Ada tunjuk essential question ke tadi? Essential question tak ada. Tak ada ya? Baik, tak apa. Elok kalau masa akan datang jangan lupa yang itu. Sebab yang itulah membantu kita memahami kursus kita. Sebab kalau tak ada kefahaman itu, hanya berdasar kepada CLO atau HPK, kefahaman kita belum cukup mantap ya. Sebab bila kita buat essential question, kita mengupas, kita meneroka kursus kita dengan lebih baik lagi ya. Cuma jati diri anak Malaysia. Okey, ini mungkinlah pensyarah anda semua sudah pun berbincang memilihkan jati diri anak Malaysia hasil gabungan daripada keempat-empat kursus tersebut ya. Cuma mungkin kita boleh baiki sikit jati diri tu kot jati diri anak Malaysia tu. Kalau saya tanya kan, so what? Orang akan tanya, so what? Jadi jati diri anak Malaysia tu macam satu kenyataan yang tidak sebenarnya nak capai ke, tak capai ke, hanya satu statement macam itu. Kalau kita tambah sikit lah, jati diri anak Malaysia apa kita kata, menjamin perpaduan, macam tu. Jadi dia punya maksud yang nak dicapai di situ kan. Mengapa saya kata begitu? Contohnya mungkin ada contoh lain lah. Saya sebut perpaduan sebab di situ ada budaya dan pembelajaran, kepelbagaian budaya. Jadi kita boleh ambil elemen perpaduan, betul? Betul ke Iwan Aizat? Ataupun Siti? Jadi macam itulah maksud saya ya, tak apa. So setakat ini kita terimalah BID ini, cuma kita buat juga essential question ya. Baik, sepanjang persembahan tadi saya nampak ditonjolkan tentang drama dalam pendidikan, iaitu tentang kalau ikutkan drama tu dia punya keseluruhannya memanglah you adakan bengkel itu dan you gunakan expert luar untuk membantu. Dari segi interdisciplinary, boleh saya katakan bahawa anda menggunakan big idea itu untuk mengaitkan elemen-elemen di dalam keempat-empat kursus, begitu ke? Ya, betul Cik. Betul ya, sebab saya nampak tadi semuanya dalam setiap soalan yang awak paparkan itu menggambarkan ada big idea jati diri anak Malaysia, jati diri anak Malaysia, jati diri anak Malaysia. Jadi di situ interdisciplinary yang pensyarah awak berkongsi dengan awak adalah berdasarkan kepada the big idea itu. Ya, cuma bagaimana tadi tu ada awak tunjuk bagus tu. Soalan jawapan soalan pentaksiran berterusan tu tapi kecil sangat. Jadi saya tak nampak apa sebenarnya yang terkandung di dalam paparan
soalan pentaksiran berterusan itu yang menggambarkan jati diri. Kalau saya tanya satu-satu kursus itu boleh jawab tak agak-agaknya? Cuba jawab ya, cuba ya. Baik, baik. Kalau saya kata tadi, baik, di dalam drama awak interdisciplinary, pensyarah awak telah berkongsi untuk membuat interdisciplinary itu, kalau kita boleh buka balik boleh? Ataupun awak boleh cakap terus tanpa membuka balik slide itu. Okey, CLO yang di interdisciplinary antara keempat-empat itu CLO mana supaya kita nampak perkaitannya, ya, dan kita tengok apa bentuk tugasannya. Faham maksud saya? Ya, okey, sebabnya kalau awak dapat buat dia punya gambar rajah van yang menunjukkan interdisciplinary, cepat saya boleh tangkap, oh yang ini kursus ini di interdisciplinary dengan kursus ini. Kursus ini jadi anchornya. Jadi saya dah boleh relate dengan cepat. Jadi kalau saya tanya sekarang, kalau 3083 tu, CLO yang mana yang akan di interdisciplinary dengan yang lain-lain tu? Dengan dalam drama, dalam pendidikan tu CLO yang mana? Okey, untuk HPK BMMB 3083, CLO yang ada kaitan dengan kursus lain ialah menulis skrip drama untuk pendidikan sekolah rendah secara kreatif. Okey, menulis skrip drama. Okey, baik. Okey, itu satu. Kemudian untuk EDUP 3073 budaya dan pembelajaran. Untuk EDUP 3073, CLO yang membincangkan aspek, kesan dan implikasi kepelbagaian sosial budaya Malaysia melalui temu bual. Melalui? Temu bual. Okey, jadi itu temu bual. Ya. Okey. Kemudian 3093 aspek seni bahasa. CLO yang menghasilkan rancangan pengajaran harian, aspek seni bahasa dan aspek tata bahasa dengan idea kreatif. Okey, baik. PRKA buat RPH. Membincangkan komponen-komponen penting dalam rancangan pengajaran dan pembelajaran. Dia bukan membuat RPH ya, dia punya CLO membincangkan komponen-komponen penting. Jadi kalau dalam RPH itu membincangkan komponen-komponen penting di dalam PRKA dalam lesson plan itu ataupun rancangan pengajaran harian itu, boleh beritahu saya apa komponen pentingnya? Komponen pentingnya dalam RPH kita perlu ada tema, tajuk yang mengikut kepada DSKP lah, dan sudah tentu mesti ada BBM lah, bahan bantu mengajar. Jadi secara tak langsung penulisan skrip drama yang kami buat ni boleh dijadikan bahan bantu mengajar untuk penghasilan RPH bagi kursus BMMB 3093 dan juga PRKA 3012. Baik. Jadi kalau begitu, untuk kita nak menulis skrip drama, dia macam ni. Kalau 3012, komponen-komponen penting dalam RPH itu bukankah set induksi, perkembangan pembelajaran, kemudian penutup, betul? Betul ke? Betul. Jadi di dalam perkembangan pembelajaran ada langkah 1, langkah 2 begitu, atau fasa 1, fasa 2 begitu. Jadi bagaimana awak mengaitkan langkah-langkah yang awak perlu buat dengan skrip drama tadi tu? Dan juga memasukkan jati diri anak Malaysia tu? Awak kena pilih satu di SKP, betul? Kemudian awak akan menceritakan bagaimana nak buat RPH satu tajuk mata pelajaran. Dan di dalam itu, awak akan masukkan elemen untuk mengenal komponen-komponen itu. Apa pentingnya komponen itu dan bagaimana kita nak relate dengan penulisan skrip drama seperti yang awak sebut tadi tu. Okey, seperti yang Encik cakap tadi, komponen penting dalam RPH iaitu set induksi, langkah 1, langkah 2, langkah 3 sampai penutup. Jadi setiap langkah tu ada cara ataupun BBM lah yang digunakan. Jadi macam mana nak kaitkan dengan penulisan skrip drama? Penulisan skrip drama ni kami gunakan untuk BBM dalam langkah 1, iaitu skrip drama tu digunakan sebagai BBM lah. Okey, baik. Maksudnya di situ skrip drama itu digunakan untuk katalah di mana-mana langkah untuk kita membuat satu drama pendek dengan pelajar.
Betul ke begitu? You rancang Betul. satu RPH itu, you nak plan satu drama, tapi skrip itu semua tu mengandungi temanya atau big idea-nya jati diri anak Malaysia. Betul begitu? Ya, betul. Ya, betul. itu sebabnya saya tanya begitu. Sebab apa? Sebab bila tak ada rajah tu, model tu, jadi saya tak tahu di mana perkaitan antara satu sama lain. Sebenarnya kalau kita tengok kepada 3073 budaya dan pembelajaran, di dalam you punya rancangan pengajaran harian tu pun, dalam skrip drama tu pun dah boleh join sekali dengan aspek kepelbagaian budaya, melibatkan pelbagai bangsa. Betul? Nah, di situ nanti, sebab itu bila saya kata big idea itu kalau ditambah dengan untuk perpaduan tu, dia jadi lagi mantap kita punya interdisciplinary. Nampak ya? Baik, bagus tu. Kalau faham begitu, tak apa. Saya terima dan teruskan memahami dia punya proses itu. Jadi saya nampak tadi tu di dalam satu lagi tadi apa saya nak tanya ya. Okey. Satu contoh dasar budaya dan pembelajaran. Baik. Okey. Jadi saya harapkan nanti pemilihan interdisciplinary itu bersama CLO yang kita pilih untuk disciplinary itu, rasanya pensyarah awak telah pun menjelaskannya dengan baik ya. Baik. Saya nak tanya. Sebenarnya bila kita kata pembelajaran bermakna tadi tu, habis saja awak membuat proses pembelajaran itu, berhenti di situ saja, bukan? Kita dah belajar bengkel. Daripada bengkel, nampaknya tadi yang di-highlightkan adalah anchor utamanya apa? Ada anchor ke? Ataupun dia tidak ada anchor tetapi setiap satu ada peranan, setiap kursus ada peranan? Anchor utamanya kursus BMMB 3083 iaitu drama dalam pendidikan. Okey, sebab itu awak tunjuk tadi bengkel drama tu, bukan? Baik, ada tak lepas habis tu awak buat pementasan drama? Ada masa ke membuat pementasan drama? Itulah sepatutnya di-highlightkan juga. Tunjuklah nama dramanya. So, bila awak buat drama itu, temanya, big idea itu, jati diri itu, tunjukkan paparan itu. So, bila kita menghasilkan drama itu satu pengetahuan baru. Kan? Awak sebelum ni tak belajar pun nak buat skrip, awak tak belajar pementasan, tapi awak guna kepakaran luar untuk bantu awak drama. So, drama yang dipersembahkan itu, apa pengetahuan baru yang awak dapat itu? Pengetahuan baru yang kami dapat, contohnya kami dapat tulis skrip drama dengan baik. Sebelum ni kami tak tahu nak tulis skrip macam mana, flow dia macam mana apa semua, tapi dengan adanya bengkel drama berdampil tu kami dapat tulis skrip drama dengan baik, macam mana nak mengaplikasikan pergerakan kreatif dalam kelas, macam mana nak berlakon dengan baik, main peranan. Jadi semua tu elemen-elemen drama kami dapat belajar dan aplikasikan dengan lebih baiklah bila adanya bengkel drama tu. Betul. Tapi pementasan tu berjaya tak dilaksanakan? Berjaya. So apa yang awak belajar bila nak mementaskan drama selain daripada konten kepada drama itu? Awak belajar pergerakan kreatif, macam mana nak melontar suara, macam mana nak berlakon di atas pentas di khalayak ramai, macam satu bentuk teater tu. Jadi proses itu tu apa yang awak belajar sebenarnya? Untuk pementasan drama kami belajar juga disiplin-disiplin pementasan. Contohnya kerjasama antara kumpulan, maksudnya dalam menghasilkan pementasan drama kami perlu bekerjasama dalam kumpulan lah. Jadi untuk pilih watak, perwatakan apa semua untuk berlatih. Jadi perkara tu melatih kerjasama lah antara kami. Seterusnya ada juga kami belajar untuk sabar. Maksudnya dalam berlatih drama tu mesti ada banyak kesilapan lah. Jadi banyak melatih diri kami untuk bersabar. Okey, baik. Baik, apa ni? Ada masa lagi ke siapa? Moderator? Dah habis sebenarnya, tapi mungkin Cik boleh sampaikan kata-kata terakhir. Kata-kata akhir. Okey, baiklah. Baik. Maksud saya di situ awak dah belajar. So, belajar mementaskan drama bermakna gambar drama tu kecil kan, tampal dekat 6C tu. Kritikal letak di situ, maknanya dalam 6C tu dari aspek kreativiti, dari aspek you nak mereka cerita tu, critical thinking you ada di situ, you punya collaboration dah ada di situ. Jadi
pementasan itu you kena buat satu, kita kata jemputan, you buat pamphlet, promosi, siap malam ni ada pementasan. Semua itu adalah pembelajaran baharu yang awak lahir daripada proses pembelajaran itu. KPPB tu nak macam itu. Jadi you dapat bina di situ. Sebab bukan sahaja drama tu yang kita pentaskan. Sebab tadi disebut oleh Siti kata membina kesabaran. Sebab itu di dalam karakter, dia ada kesabaran, dia ada ketabahan, dia ada tanggungjawab, dia ada komitmen. Kalau tengok balik elemen-elemen dalam karakter tu, itu yang sebenarnya kita nak bina. Nak bina untuk apa? Sebab nak jadi guru di sekolah nanti, kan? Budak-budak yang kita latih nak jadi drama macam itu, supaya dia jadi orang macam itu juga. Dia kuat. Ya, dia tahu cabaran ni akan ada sentiasa di mana-mana. Jadi macam mana dia nak kena beraksi, nak bertindak di dalam dunia sebenar. Inilah pembelajaran bermakna yang kita nak highlightkan. Ya, dan betapa ilmu itu saling berkait. Awak dan pensyarah awak sudah kaitkan 4 kursus di mana saling ada interdisciplinary dan saling melengkapi. Itu sebenarnya bukan saja-saja kita nak buat interdisciplinary. Faham tu? Faham ya? Baik, Faham, Cik. jadi baik. Nanti cuba masukkan juga akan datang, masukkan highlightkan benda yang kita dah hasilkan itu. Dan kita boleh panggil orang tengok dalam YouTube ke, tapi restricted lah untuk kumpulan kita saja ke, IPG kita saja ke, jadi orang boleh tengok. Jadi inilah benda-benda yang kita nak highlightkan. Ya, membina kita punya di samping kepahaman kita tentang jati diri tadi, kita sudah membina kita punya global competency 6C itu. Ya. Jadi tahniah sekali lagi kepada kumpulan kedua daripada Bahasa Melayu dan juga pensyarah-pensyarah yang telah membimbing anda semua. Okey, terima kasih. Terima kasih, Cik. Ya, baik. Terima kasih. Ya. Terima kasih diucapkan kepada Encik Zulkifli Mahayuddin atas sesi soal jawab dan maklum balas yang telah diberikan. Moga ianya menjadi dapat menambahkan ilmu pengetahuan berkaitan jati diri anak Malaysia dan dapat menjadi perkongsian panduan bagi masa akan datang. Untuk makluman sidang maya sekalian, ahli kumpulan bagi pembentang ketua tadi ialah Siti Raihana binti Khairul Arifin, Nura Husnina binti Zainal, Zuraidah binti Muhammad dan Iwana Izzat bin Hirwan. Serta tahniah diucapkan kepada pensyarah pembimbing bagi kumpulan kedua iaitu Dr. Osman bin Rahmat, Puan Syahrizan binti Abdul Hamid, Dr. Selina Anak Lasan dan Dr. Roslan bin Abdullah. Syabas dan tahniah diucapkan kepada kumpulan kedua dari IPG Kampus Bahasa Melayu. Baiklah, seterusnya kita teruskan untuk pembentangan kumpulan ketiga dari IPG Kampus Gaya. Dipersilakan. Selamat pagi dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada para panel dan sekalung terima kasih juga tidak dilupakan kepada pihak penganjur atas peluang yang diberikan kepada kami untuk berkongsi ilmu pada hari ini. Saya, Welly Vera Julie bersama ahli-ahli kumpulan saya, Harold Lau Yi Hong, Wong Jun Hee, Faiza binti Abdul Wasi dan El Shaddai Katu Darussalam akan berkongsi berkenaan showcase kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna kami. Oleh itu, tanpa membuang masa, kami akan memulakan perkongsian kami pada hari ini. Baiklah, dalam pembentangan KPPB ini terdapat 5 kusub yang terlibat iaitu GAPT 1032 Asas Pembelajaran Digital, BCNB 1114 Perhanyatan Puisi Bahasa Cina, PNB 1114 Pengenalan Sistem Ejaan Jawi dan Rumi, TSLB 1124 Literary Studies in English dan MUJK 1143 Asas Permainan Gitar. Seterusnya, apabila melihat jadual kerja kursus, didapati bahawa GAPD 1032 merupakan tunggak bagi kerja kursus BCNB 114, BMMB 1114, TSLB 1124 dan MUZK 1143. Baiklah, ini merupakan soalan GAPD 1032 di mana kami sebagai seorang guru kreatif yang menghayati seni perlu menghasilkan sumber digital yang terdiri daripada persembahan kesenian. Untuk soalan kerja kursus BCNB 114,
Pelajar dikehendaki merakam persembahan ciri-ciri estetika sajak moden, manakala bagi kerja kursus BMMB 114, pelajar dikehendaki merakam proses penghasilan seni had. Di sini kita dapat melihat bahawa kedua-dua kursus ini mempunyai soalan yang sama, iaitu merakam tetapi mengkehendaki item yang berbeza. Begitu juga bagi kerja kursus TSLB 1124 dan MUZK 1143. Persamaan di antara 4 soalan kerja kursus yang telah saya kongsikan sebentar tadi berlaku kerana GAPD 1032 lah yang menjadi tunggak kerja kursus yang lain. Oleh hal yang demikian, hasil pembelajaran ataupun Course Learning Outcome CLO bagi kesemua kerja kursus ini telah digabungkan dan dikaitkan seperti yang kita dapat lihat pada raja di atas. Ini merupakan raja gabungan CLO bagi semua kursus yang terlibat. Hasil daripada gabungan CLO mencetuskan the big idea yang sama, iaitu guru kreatif hayati seni dengan digital. Ini merupakan kerangka KPPB kami. Pada peringkat pertama, setelah kami selesai merungkai dan merangkai MK, terutamanya CLO dan tugasan, kami diharapkan untuk menghasilkan sebuah platform Google Sites mengikut tema yang telah ditetapkan. Seterusnya, pada peringkat kedua, kami dikehendaki untuk memuat naik video rakaman seni yang telah kami lakukan bagi kerja kursus kami. Dan pada peringkat ketiga, kami telah mengalami 2 perkara, iaitu pengalaman pembelajaran PBL dan pembelajaran bermakna. Pertama sekali, untuk PBL, kami telah belajar bagaimana untuk mencipta Google Sites dan apa format video yang sesuai untuk dimasukkan ke dalam Google Sites. Bagi pembelajaran bermakna pula, kami berjaya untuk extend produk kami dengan mengadakan bengkel dan akan mengadakan pelancaran KPPB Corner pada bulan Julai ini. Seterusnya, saya akan mengongsikan pengalaman kami sepanjang KPPB. Antara pengalaman kami ialah mengadakan perkongsian pintar. Dalam usaha kami untuk memastikan bengkel yang kami akan adakan berjalan dengan lancar, kami telah melakukan beberapa persediaan sebelum bengkel. Ini termasuklah penubuhan jawatan kuasa bengkel, penyediaan dan penghantaran surat jemputan, penyediaan poster, penyediaan borang pendaftaran bengkel, penyediaan borang penilaian bengkel, pengedaran link pendaftaran bengkel, dan rehearsal. Selepas bengkel pula, kami telah mengadakan analisis borang penilaian bengkel dan pasca nilai program untuk mengenal pasti ruang penambahbaikan pada program yang kami telah lakukan agar pada masa akan datang sekiranya kami akan mengadakan bengkel lagi, kami dapat membuat bengkel yang lebih baik. Selain itu, sepanjang pengalaman kami melakukan KPPB, kami mendapati bahawa kerangka 3I, 3R dan konsep 6C terlibat dalam KPPB kami. Oleh itu, saya akan kongsikan serba sedikit bagaimana elemen-elemen ini terlibat. Pertama sekali, bagi kerangka 3I, engage, enhance dan extend, engage terlibat apabila kami melakukan kerja kursus kami membina platform digital resource dalam bentuk Google Sites. Enhance pula berlaku apabila kami diberikan panduan serta galakan daripada pensyarah dan rakan sekelas. Tambahan pula, motivasi juga tergolong kerana motivasikan diri dari segi disiplin kami untuk menyelesaikan tugasan dalam tempoh waktu yang ditetapkan. Akhir sekali, bagi extend, seperti mana yang saya telah kongsikan sebentar tadi, kami telah melakukan perkongsian pintar pembelajaran bermakna yang melibatkan pelajar kolej tingkatan 6 Padang Serai Kedah dan pelajar tingkatan 6 SMK Datuk Mansor Bahau Negeri 9, iaitu seramai 62 orang pelajar. Namun begitu, usaha kami untuk extend tidak berakhir di sana sahaja kerana kami juga akan melancarkan
program KPPB Corner pada Julai 2022 dan dalam usaha kami ini, kami telah melakukan perjanjian dengan unit pusat sumber untuk melancarkan KPPB Corner ini. Berikut merupakan gambar-gambar bagi kerangka 3E Enhance di mana kita dapat lihat perbincangan sedang berlangsung dan pensyarah juga hadir untuk memberikan panduan serta galakan kepada pelajar. Untuk extend pula, kita dapat lihat dalam gambar-gambar ini perbincangan di antara pensyarah kami Encik Manalan Raju bersama unit pusat sumber untuk program pelancaran KPPB Corner. Seterusnya, bagi kerangka 3R pula, penghasilan produk kami terletak di kuadran D. Beralih pula kepada kompetensi Global 6C, kami berjaya mengalami kompetensi karakter apabila kami menjana pengetahuan tentang pembangunan media pengajaran iaitu Google Sites. Seterusnya, citizenship. Kami menjadi peka terhadap seni pelajaran muzik, bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bahasa Cina yang berlaku di negara dan secara global. Seterusnya, bagi kolaboratif, kami dapat bertukar pandangan sesama rakan sekelas, pensyarah penasihat, dan rakan IPG yang lain. Kompetensi communication, kami dapat menggunakan unsur digital untuk mencapai kualiti komunikasi dalam pasukan. Creativity, kami berjaya menghasilkan produk yang berkualiti, kreatif dan inovatif demi memenuhi kriteria yang ditetapkan. Dan akhir sekali, untuk critical thinking, kami dapat mengenal pasti bagaimana untuk menghayati seni dengan digital. Untuk menyimpulkan pengalaman kami sepanjang KPPB, kami berjaya menjalani pembelajaran bermakna dari entry point yang pertama sehingga entry point yang kelima. Akhir sekali, saya akan kongsikan bukti-bukti perkembangan KPPB kami. Ini merupakan borang pendaftaran peserta yang telah diedarkan 3 hari sebelum bengkel perkongsian pintar kami diadakan. Ini pula merupakan borang penilaian yang diedarkan kepada para peserta setelah bengkel tamat. Seterusnya, ini merupakan poster ataupun backdrop bengkel yang telah dihasilkan. Seperti yang saya telah kongsikan sebentar tadi, kami telah mengadakan rehearsal sebelum bengkel. Ini merupakan bukti rehearsal kami. Untuk pengetahuan para panel, bengkel perkongsian kami telah disertai oleh pelajar Kolej Tingkatan 6 Padang Serai Kedah, pelajar Tingkatan 6 SMK Datuk Mansor Bahau Negeri 9, siswa IPG Kampus Peningau, Sabah, iaitu seramai 62 orang peserta. Bengkel kami diadakan menerusi platform Google Meet dan dirasmikan oleh Timbalan Pengarah IPG Kampus Gaya, iaitu Dr. Norafida binti Nuralidin. Ini adalah analisis item penilaian bengkel kami. Berdasarkan analisis kami mendapati bahawa seramai 95.2% peserta bersetuju bahawa kandungan sesuai dengan objektif dan 94.8% peserta bersetuju kandungan sepadan dengan tajuk. Kandungan mampu menambahkan pengetahuan mereka dipersetujui oleh 95.6% peserta dan kandungan berjaya meningkatkan kemahiran mereka dipersetujui oleh 91.8% peserta. Bagi penyampaian secara jelas, 93.4% peserta bersetuju, bahasa yang digunakan mudah difahami dipersetujui oleh 92.8% peserta. 93% peserta bersetuju bahawa interaksi penceramah ataupun facilitator adalah sesuai. Seterusnya, 94.4% peserta setuju bahawa penceramah atau facilitator bersedia, yakin dan berfikiran terbuka. Penampilan penceramah dan facilitator adalah sesuai dan profesional dipersetujui
oleh 92.4% peserta. Dan akhir sekali, 91.8% peserta setuju penceramah ataupun fasilitator menepati masa dan menggunakan masa secara optimum. Secara keseluruhannya, bengkel perkongsian pintar kami mencapai tahap kecemerlangan sebanyak 93.5%. Ini adalah pengalaman dan pengetahuan yang didapati oleh 5 orang penceramah bagi bengkel tersebut. Sepanjang proses persediaan bagi program ini, banyak perkara yang saya telah pelajari dalam mengawal kegugupan saya dan bagaimana untuk memastikan informasi yang saya berikan itu sahih dan boleh difaham dengan mudah oleh orang di luar sana. Pada bengkel ini juga, saya telah mendapat banyak pengalaman serta kemahiran yang baharu. Antara kemahirannya adalah cara-cara untuk menghasilkan Google Sites tersendiri. Saya tengok contoh-contoh moderator handle program di YouTube. So, saya dapat cari intonasi yang sesuai dan menambahkan keyakinan saya. Membawa kita kepada persoalan terakhir. Kemahiran apa yang saya dapat? Kemahiran yang pertama, hasilkan platform Google Site. Biasalah, kita nak hasilkan sebuah platform yang ideal. Platform Google Site yang ideal, yang cantik, standard, menarik untuk kita kongsi pada orang lain. Jadi pengalaman yang saya dapat daripada penceramah ataupun daripada program ini adalah kepentingan membuat persiapan yang lebih. Saya juga belajar bagaimana untuk bekerjasama dengan rakan-rakan yang lain secara dalam talian. Ini adalah bukti perancangan program pelancaran KPPB Corner kami. Baiklah, sampai sini sahaja perkongsian kami pada hari ini. Sekian dan terima kasih. Terima kasih dan syabas diucapkan kepada para pembentang. Seterusnya dijemput sekali lagi Encik Zulkifli Mahayuddin untuk memberikan maklum balas bagi pembentangan daripada kumpulan ketiga. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Baik, terima kasih saudari moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam KPPB. Saya nak ucapkan tahniah dan terima kasih di atas pembentangan kumpulan daripada IPG Kampus Gaya, betul ya? Baik. Jika juga ada satu kelainan dari segi pembentangan di mana anda memberi fokus kepada suatu aktiviti dan dijelaskan bagaimana aktiviti itu dilaksanakan, ya. Baik, awak berkongsi dari segi itu. Jika saya tak sebut di dalam maklum balas saya di dalam kumpulan-kumpulan sebelum ini, mungkin di dalam kumpulan ini saya akan cuba sebut perkara-perkara yang tak sebut di sana. Jadi semua orang dapat belajar, dapat feedback. Bukan bermakna bila saya sebut kumpulan sana, kumpulan sini tak ada. Ya, kadang-kadang ada perkara yang saya tak sebut di sana secara menyeluruh. Baik, apabila kita melaksanakan KPPB, proses kita melaksanakan KPPB itu sebenarnya macam awak tulis tadi episod 1, episod 2 tu, itu peringkat permulaan dulu tu kita guna begitulah. Tetapi sekarang ini kita tak sebut lagi episod 1, episod 2. Apa yang penting bila kita melaksanakan KPPB ini, dia mesti bermula dengan proses merungkai. Proses merungkai itu untuk kita dapat kefahaman kita tentang kursus itu, tentang pengetahuan yang perlu kita kuasai, kemahiran yang perlu kita kuasai. Lepas itu kita membina backward design itu adalah aspek kita merancang proses pembelajaran bersama pencarah kita, iaitu bermula dengan peringkat 1 menetapkan hasil, pentaksirannya, kemudian juga plan pembelajarannya. Jadi episod-episod tu tadi tu, ya, atau entry tadi tu, entry point itu sebenarnya kita gunakan backward design itu, nanti dia nampak lebih jelas. Okey, faham maksud saya tu, ya? Baik. Jadi kalaulah begitu, tadi saya nampak ada kita ada 4 kursus, iaitu JAPD 1032 yang menjadi tunggak kepada itu pembelajaran digital. Apa tajuknya, ya? Betul ke? Betul tu Tuan. Okey, baik.
Ya, betul ya. Dan itu menjadi anchor atau tunggaknya. Betul? Baik, dan awak juga saya nampak tadi ya, awak letakkan dia punya kalau boleh kita buka balik dia punya rajah model interdisciplinary tu. Agak-agak boleh buka balik tak? Boleh Tuan. Cuba buka yang tu, bagi kita tengok sama-sama ya. Kita tengok sama-sama berdasarkan slide itu. Ya, ada BCNB, puisi bahasa Cina. Lepas tu kita ada 114 bahasa Jawi apa semua tu 1124. Kalau kita dapat buka yang tu, dapat kita tengok sama-sama. Tu kat mana tu bagi nampak. Tak muncul lagi ya? Sekejap Tuan. Tak muncul lagi? Sekejap. Okey. Ingatkan skrin saya masalah. Dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada para panel. Junhee, Tangan KPPB ini tetap Ni. Okey, baik. Ada 5 music music satu lagi. Okey. Yang tadi yang model interdisciplinary yang awak buat. Di mana model interdisciplinary? Ni. Okey, baik. Baik, kalau kita tengok model ini ya, model interdisciplinary ini dia tak sebut kerangka KPPB. Jadi maksud kerangka KPPB tu nanti dia jadi lain ya. Jadi kita buat model interdisciplinary kursus untuk KPPB. Jadi macam itu lebih tepatlah ya. Jadi kita nampak bahawa anchornya adalah GAPD 1032. Kemudian antara 4 kursus itu dia tidak ada kaitan ya, cuma dia setiap satu kursus itu hanya berinterdisciplinary dengan anchornya JAPD dengan dengan puisi bahasa Cina, dengan bahasa Jawi, muzik, dan satu lagi tadi tu halus itu saya tak nampak ya. Jadi dia menunjukkan begitu. Dan tadi slide sebelumnya ditunjukkan tentang bagaimana interdisciplinary berdasarkan kepada tugasan. Jadi saya tahu bahawa dalam GAPD itu 1032 itu awak dikendaki membina, kalau tak silap saya, satu tapak atau platform ataupun satu site, betul? Betul ketugasannya? betul Tuan. Betul Tuan. Jadi di situ setiap satu tapak itu awak akan masukkan keempat-empat kursus itu. Maknanya orang yang ambil BCNB 1114 juga ada satu tapaknya di situ ya. Kalau pelajar daripada bahasa Melayu, dia GAPD itu akan diambil oleh semua pelajar, dan untuk major itu ada dia punya tugas saja di situ berdasarkan kepada kursus masing-masing. Betul ke? Betul Tuan. Betul, baik. Sekarang ni saya tengok dia punya the big idea is guru kreatif hayati seni melalui digital. Ya, itu yang sudah dikumpulkan untuk menjadi satu big idea untuk keseluruhan interdisciplinary. Dan saya percaya bahawa setiap satu kursus itu ada dia punya big idea. Betul ke? Betul. Kami hanya ada satu je big idea, iaitu guru kreatif. Baik, tak apa. Sebenarnya apabila sebelum kita merangkai atau interdisciplinary, setiap satu kursus itu pensyarah mesti kongsi dengan awak apa sebenarnya kepahaman awak setiap kursus yang awak lalui.
Jadi di situ ada 5 big idea sebenarnya untuk siap satu. Yang apabila kita faham, kita tahu setiap kursus itu, apa dia punya kefahaman kita tentang kursus itu. Kemudian apa pengetahuan yang kita perlu kuasai, apa kemahiran yang kita perlu kuasai. Ada 3 perkara dalam setiap kursus. Sebab itu bila awak paparkan proses merungkai itu, walaupun awak tidak terlibat dalam proses merungkai, mungkin tak ada kesempatan, pensyarah awak yang membina tunjukkan slide itu menunjuk awak sudah melalui proses pembelajaran bermakna itu. Bermakna di situ, ini kami sudah merungkai bersama pensyarah kami ke 5 kursus. Jadi ini pengetahuan, ini kemahiran, ini kepahaman kita. Jadi kita ni, orang yang di luar ni nampak, walaupun sepintas lalu kita nampak proses itu sudah dilalui. Daripada situ baru kita membina interdisciplinary. Kerana kefahaman setiap kursus itu dicantumkan menjadi satu interdisciplinary. Walaupun interdisciplinary ini sebenarnya satu anchor tetapi dia dengan satu kursus yang lain. Satu anchor JAPD dengan satu kursus yang lain. Jadi tugasannya di situ nampak dia punya tunggak adalah JAPD itu membina Google Site. Kontennya adalah setiap kursus itu. Itu yang saya nampak, saya faham lah. Jadi sekarang ini di sini tadi tidak ditunjukkan essential question. Jadi awak sudah bersetuju bersama pensyarah bahawa guru kreatif hayati seni melalui digital. Jadi saya tidak pasti adakah setiap kursus itu ada elemen seninya sehingga kita meletakkan perkataan seni di situ. Ya, guru kreatif boleh, hayati boleh, digital itu memang JAPD itu digital, ya, berkaitan dengan pemanfaatan digital. Jadi kalau nasihat saya, kalau kita nak membina big idea bersama dengan pensyarah pembimbing, pastikan perkataan-perkataan yang spesifik yang sudah ada di dalam kursus itu tidak dijelmakan supaya dia tidak menyempitkan pemikiran kita ke arah digital. Sebaliknya, bila kita buat kenyataan big idea yang umum, pemikiran kita terbuka luas lagi. Banyak perkara kita boleh tanya di situ. Dan kita tidak dikongsikan dengan essential question itu tadi. Ya. Baik. Dalam proses ini, boleh tak bagi tahu saya, tadi tidak ditunjukkan tentang backward design peringkat ketiga, plan pembelajaran itu. Ya. Plan pembelajaran itu adalah tentang aspek akronim WHERE to. Ingat tak ada pensyarah kongsi dengan awak semua WHERE to itu? Ada Tuan. Baik. Kalau begitu bagus. Dan apa yang awak sampaikan tadi itu, bengkel itu adalah sebahagian daripada amalan, ya, PDP yang dilaksanakan untuk awak memahami konteks tentang digital dan awak beralih kepada kefahaman awak itu dengan memberi kursus. Itu satu yang baik. Dalam kita punya model, ya, model pembelajaran murid atau model reka bentuk pembelajaran atau kompetensi global 6C, 3E dan 3R. Baik, saya nak tanya yang model reka bentuk pembelajaran, MR, mereka bentuk pembelajaran, ya, model reka bentuk pembelajaran, MRP. Baik. Di sana ada elemen pedagogikal, amalan pedagogi. Apa amalan pedagogi yang awak telah lalui sepanjang 15 atau 14 minggu interaksi kuliah bersama pensyarah awak? Apa amalan pedagogi yang awak telah lalui? Tadi kalau awak buat bengkel, bagi saya itu satu amalan pedagogi untuk awak memaham dan berkongsi dengan orang lain. Ada tak pedagogi lain, ya, yang menyokong kepada pencapaian hasil pembelajaran anda? Maaf mengganggu Encik. Masa untuk maklum balas berbaki seminit saja lagi. Okey. Mereka jawab yang soalan saya itu. Baik, terima kasih Tuan Zulkifli untuk soalan sebentar tadi. Ya. Baik, amalan pedagogi yang telah kami alami sepanjang KPPB kami adalah di mana pensyarah memberikan peluang dan ruang kepada kami untuk membuat pilihan melibatkan diri dalam KPPB kami. Seperti dalam perbincangan kumpulan, kami dapat membahagikan tugas dan membuat rehearsal sebelum perkongsian pintar kami.
Dan apabila kami membentangkan hasil perbincangan kami, pensyarah kami telah memberikan maklum balas di mana kami dapat menambah baik lagi kelemahan kami dan melakukan yang lebih baik pada masa perkongsian pintar itu dijalankan. Baik. Terima kasih. Nah, satu lagi soalan sebelum habis masa. Okey, kita faham tentang model ya. Model 3R tu kalau sempatlah dalam beberapa saat ini you jawab, you capai tak tadi tahap adaptasi dalam kuadran D tu. Dalam 3R tu tadi saya nampak awak ada tunjuk tentang kuadran D, capai tentang rigor, relevant and relationship. So apa yang awak capai di situ? Kalau awak kata awak sudah capai tahap adaptasi itu. Boleh jawab? Kalau saya bagi hint, boleh tambah tak jawapan? Izinkan saya untuk menjawab soalan tersebut. Okey, dalam masa berapa saat cepat? Okey, dalam pembelajaran bermakna kami telah pun mencapai peringkat di adaptation sebab kami telah berjaya mengadapt, argue, compose, conduct and also construct. Ya. Okey, baik. Sebab itu awak menghasilkan bengkel dan boleh share dengan pelajar-pelajar tingkatan 6, betul? Betul. Saya nak itu saja. So, pembelajaran bermakna ini betul-betul berlaku dalam diri awak ke? Yes. Baik. Tahniah kepada kesemua kumpulan yang telah membentang dalam sesi bersama memberi maklum balas tadi tu. Anda dapat jawab dengan baik. Cuma sedikit-sedikit teguran itu nanti kita baiki untuk masa akan datang. Baik, tahniah semua. Semua kepada pembentang hari ini, yang kumpulan ini. Terima kasih. Saya nak molong kepada moderator. Siapa? Ain ya? Mana Cik Ain? Ya, saya. Okey, Cik Ain bagi saya 5 minit boleh tak sebelum kumpulan terakhir membentang? Boleh tak? Boleh. Kita last kali ni kumpulan akhir kan? Tak apa, Encik ada masa lagi. Ya, okey. Bagi saya masa ya sekejap, dia 5 minit ya. Okey.
Okay, moderator, kita boleh start. Kita boleh sambung balik. Silakan. Baiklah, majlis diteruskan dengan ucapan terima kasih kepada Encik Zulkifli Mahayuddin selaku panel penilai sebentar tadi atas maklum balas yang telah diberikan. Semoga setiap pandangan dan maklum balas yang diberikan dapat menjadi panduan untuk perkongsian pada masa yang akan datang. Untuk makluman sidang yang saya muliakan, ahli kumpulan ataupun pembentang kumpulan ketiga sebentar tadi ialah Welly Vera, Julie, El Shaddai Khatu Darussalam, Harold Law Yi Hong, Faiza binti Abdul Wasih dan Wong Jun Hee. Serta tahniah diucapkan kepada barisan pensyarah penasihat bagi kumpulan ketiga iaitu Encik Manalan anak lelaki Raju, Encik Sabto bin Aziz, Dr. Christina John, Encik Chai Min Chan, Khadijah Adnan dan Dr. Ong Wei An Harold. Syabas dan tahniah diucapkan kepada kumpulan ketiga dari IPG Kampus Gaya. Seterusnya, tanpa melengahkan masa lagi, kita teruskan untuk pembentangan yang terakhir iaitu kumpulan keempat dari IPG Kampus Tuanku Bainun. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and good day everyone. We are PISMP TESOL Semester 3 Year 1 students from Institute of Teacher Education, Tuanku Bainun Campus. Today we are going to do a presentation for the KPPB Showcase 2022. First of all, let's meet the group. The 6 presenters for today are Tarshini, me, Siti Hajar, Alia Erdina, Salsabila, Hannah Husna, and Amir Hakimi with the guidance of our advisor, Madam June. Then, this is the table of content and what we are going to be presenting today. For your information, we have 4 interdisciplinary courses for this semester, which are TSLB 3052 Arts in Education, EDUP 3033 Learning and the Learner, TSLB 3033 Principles and Practice in English Language Teaching, and also TSLB 3223 Children's Literature. Here is also the name of the lecturers in charge. Now, this is the interdisciplinary model that we have done during semester 3 PISMP TESOL. So these are the 4 courses involved with the big idea: creativity is the basis of excellent education. Alright, as I have mentioned before, the big idea is creativity is the basis of excellent education. Then below the big idea are the essential questions for all the 4 courses. Moving on to the next slide, it is the course learning outcomes, also known as CLO, for all the 4 courses involved. Next, for the interdisciplinary, these are the CLOs for all the courses. For TSLB 3052, the CLO is present arts in education activities using the performance kit for teaching and learning of English language in the primary schools. For EDUP 3033, presentation plan teaching activities by applying current teaching approaches. For TSLB 3033, present the underlying principles and general characteristics of the Malaysian primary English language syllabus in groups. And for TSLB 3223, this CLO is present a storytelling performance incorporating appropriate craft of storytelling in pairs. Okay, so since the big idea is about creativity is the basis of excellent education, we are required to apply the creativity or specifically the performance kit into multiple courses. For example,
For EDUP 3033 and TSLB 3033, we have to apply the performance kit from Arts in Education as the teaching aids in the presentation. Meanwhile, for TSLB 3223, we have to apply the performance kit as a prop during the storytelling performance. This is the interdisciplinary task for TSLB 3052, Arts in Education. Then this is the task for EDUP 3033, Learning and the Learner. Okay, this is the task for TSLB 3033, Principles and Practice in English Language Teaching. And last but not least, this is the task for TSLB 3223, Children's Literature. And next, moving on to the student learning model, which is student learning model itself focuses on the students gain from the KPPB's input. It consists of relationship, learning and connecting, learning to learn, metacognition, feedback, and agency. And the last one, aspiration, which is expectation, needs, and interest. The first one is relationship, where the bond between us got stronger despite coming from different classes, and we also develop a great relationship with our advisor, as we always discuss together face-to-face and also via Google Meet and other platforms on how to make sure the program can be handled smoothly. We have developed an amazing relationship with Universitas PGRI, Kanjuruhan Malang community, and also with Dr. Siti Maflah from Language Access Center Unikama. And next is aspiration. Though having past experienced this aspiration from the peers, lecturers, and parents, we absorb and gain inspiration from many sources. In the end, it is beneficial for the student themselves. Our lecturers, senior friends, and family have inspired us to make the T-Talk 2.0 such a success. The event we have hosted and joined inspire us to be more active in terms of getting a learning and getting exposure, getting out of our comfort zone to seek out and gain more profound and new experiences. Last is we started to learn and be bold on taking a new concept of learning in the classroom to be better and have a fun learning experience. Last but not least is learning to learn. We are now co-learner and co-designer, helping creating the process of learning itself. Now we become our own learners, overlooking others' learning processes. We begin to realize that the goal of learning is not only to master the content of knowledge, but the mastery of learning itself. We begin to define our own learning goals and success criteria. With peer feedback, lecturers' idea and critiques, and awareness, we begin to develop professional working ethic and deepen the awareness of how to function and learn. Defining the learning goal by ourselves because we learn and we discover our own interest during this KPPB journey. All right, ladies and gentlemen, moving on to the design learning model. So the first one will be pedagogical practices. Now, ladies and gentlemen, we are given the excitement and fun of learning to teacher, trainee, and lecturers via KPPB. We now contextualize the learning theories, principles, practices, and methods to immerse ourselves in meaningful learning. For example, now learning is a process, learning is project-based and also interdisciplinary. Our lecturers are also now co-learners with us, asking and providing us great open-ended questions, and also being a great role model whilst providing mastery of the course matter. We also are now challenged to expand our content even further and come up with even greater ideas to do so. For example, our virtual T-Talk second edition. Next will be learning partnership. Students today want to be actively engaged. They want to determine the path of their own learning chart and their own learning journeys. And similarly, we teacher trainees have also conducted a virtual T-Talk with Dr. Siti Maflah from Universitas PGRI Kanjuruhan Malang, Indonesia, focusing on who's speaking ventriloquism and its effect in educational reality. This talk was held through online platforms such as Google Meet and Facebook Live, and was joined by many IPG students, especially Tesselians. Here, lecturers are proactively learning alongside us in contexts where we are contributing our own ideas, experiences, and expertise to the learning process itself.
And as you can see here, these are some of the many examples that we have been involved in. But respected audiences, I would say that we have actually conducted many more learning partnership activities. And if you haven't already know, we will be going to Indonesia as an extended invitation by PGRI Kanjuruhan Malang this 21st July. And the last one, ladies and gentlemen, for this model will be leveraging digital. Now, we begin to continuously discover and use digital learning tools and various resources to explore new content, new concepts, new information and ideas. We were able to connect with peers and experts from Indonesia and use those knowledge in regards to what we can contribute to the world. And with platforms and such ubiquitous applications, we were able to transform learning as such that it affects us authentically, holistically, and lifelong, like the Virtual Tea Talk second edition. Now let's take a look at the 3E framework. The first one is the engagement. We did a lot of activities that require us to think critically and creatively. We developed the use of technology in teaching and learning through a lot of methods, and we also combined the 4 courses to create a very interactive lesson plan and performance kit, as you can see in the pictures. The next E is that the use of digital tools like the internet and various apps in upgrading our learning. For example, we have used Telegram, Canva, email, Zoom, WhatsApp, Facebook, and also Google Meet to communicate with each other. The last in 3E framework, which is the extension. The technological tools such as Google Meet, WhatsApp, and email aided us in reaching out to our classmates, lecturers, and also experts from Indonesia. We used Canva to design slides in the classroom before. With the skills learned, we use it to create interesting posters and certificate for our program. We are able to create suitable and enjoyable teaching aids as well as applying effective methods and approaches to be used during the teaching and learning. Moving on to the 3R framework. The first one is rigor. Students are engaged in active participation, exploration, and research in learning. We have developed problem-solving skills, creativity, personality, and we also reflect on our learning. The next one is relevance. We value the knowledge we learn in the classroom and apply it to the real world, predictable or unpredictable situations. There are various diversity and cultures of each students to build effective learning skills. Last but not least, relationship. Our relationships are deepened as we build a sense of belonging that sustains mutual trust between the lecturers and peers. All voices are heard, we share our understanding, and we can produce excellent results throughout the learning process. Next, ladies and gentlemen, let us focus on the 6C, the 6 global competencies. Focusing on the first C, the character. Today, we would like to reminisce our huge success in conducting the Virtual Talk Territory edition and followed by Virtual Talk Territory second edition. After achieving a huge success in the first event, in the second edition Virtual Talk, we managed to develop an extension to our personal qualities, such as we becoming more passionate, increase our professionalism, and develop more essential skills. We become more realistic and ready to face every consequences while achieving our holistic goals, such as how to engage the audiences and bring an impact, and how to make the session knowledgeable. We started to build up great communication skills, raising our confidence and social conscience as we learn to approach them professionally. Aside from that, we become more resilient, creative, and train ourselves not to be as just followers, but also the creators. We managed to develop the ability to be a part of the thinkers and enhance our entrepreneurial skills. For example, in the second edition Virtual Talk, we handled it better than the last time while contacting our special guest from Indonesia, Dr. Siti Mafula. Moving on to the second C, creativity. In terms of creativity, we realized that we have developed a better entrepreneurial eye for advertising our program, and we have gained new ideas and explore various new sources to create a better engagement with potential audiences. Also, we have maintained a good relationship among us, and we managed to work together to turn ideas into action.
We use our creative eye to make any interaction fruitful and enjoyable. Last but not least, we have generated new innovative skills as we brainstorm the ideas and create our performance kits that can use holistically and embedded in all subjects. Next, the third C, communication. For the communication, we have helped each other and come out with a short list of education-related questions to ask and interact with Dr. Siti Mafula despite having different mother tongues. The communication among us to gather all the essential materials and information have improved as well from the last time. This includes the communication between student to student, which is junior to seniors, students to lecturers, and within the expertise. We use various types of online platforms to discuss and share our ideas and opinion regarding current issues and challenges, opposing ideas and solutions with the committee members, advisors, and seniors through applications like WhatsApp, Telegram, Google Meet, Facebook, and Google Docs. These are the evidences of our communication with Dr. Siti Mafula from Unicama and the IPGKTB group to communicate among us about the event. Next, for the collaboration, we have collaborated with our lecturers, classmates, and seniors during classwork and coursework and came out with a few programs with them. Not just that, we also collaborated with lecturers and students from Universitas PGRI Kanjuruhan Malang, Indonesia, Unicama, and which met us change ideas, knowledge, and gain more information throughout the events. Now, here are our evidences of collaboration. Critical thinking. Before we get to know about critical thinking, we tend to wait for the lecturer's instructions without thinking by ourselves first. However, once we adopt critical thinking in our classes, we try to find information and evaluate each information properly. For example, our coursework requires us to think about how to come out with teaching aids that can be catered in 4 interdisciplinary subjects. So we really have to rack our brain to create a good teaching aid. And lastly, citizenship. We started thinking like global citizens, considering issues based on diverse values and worldviews, and with a genuine interest to solve real-world problems that impact humans. We have done another program with one of the lecturers from Unicama, Indonesia, which is the Virtual TED-Talk 2nd edition, continued from the previous program that has been done last semester. Of course, there have been a lot of new knowledge and insights that we have gained through this global program. This is the new knowledge that product that we have done throughout the semester. As we can see here, this is the Virtual Talk 2nd edition that we came up with the help of our lecturer and seniors. We also got feedback from people as we did this program through the Facebook Live. This is another knowledge and product that we have come out after we finish our coursework. We successfully created teaching aids that can be used in the classroom and in the future. And not just that, we have done reflection from our subject, and finally, we will produce a book entitled KPPB Divine in Reality. So let's move on to the strengths and the challenges. So based on our experience, we realized that we have strengths that help us in becoming successful co-learners and co-designers. For example, we are able to work together, not only between the committee members, but also with the lecturers, experts, and the seniors. Then we can expand the connection with people from different countries. We also face less difficulties as we have the experience from previous events, and we are also now familiar with our own works and responsibilities. However, we also encounter some challenges, like having limited access to an internet connection and communication breakdown due to distance. We also lacking of events promotion period,
and also the challenge of date and time schedule, as the event fell on an Indonesian public holiday and the study week of IPG students. Last but not least, the suggestions for improvement are to have a proper discussion for the interdisciplinary courses before working on the courses. Then we should plan for proper time management to make sure the flow of an event runs smoothly. And the last one is proper date and time should be organized according to public holidays and target audience peak hours to increase viewers. Promotions can also be done earlier. With that, we end our presentation for today. Thank you. Terima kasih dan syabas diucapkan kepada para pembentang. Seterusnya, sekali lagi dijemput Encik Zulkifli Mahayuddin selaku panel penilai dari Task Force KPPB untuk memberikan maklum balas bagi pembentangan dari kumpulan keempat sebentar tadi. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Baik, terima kasih saudari moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Very good morning to all of the presenters. Let me recall your name: Siti Hajar, Tashini, Puan Nor Asilah. I noticed one. I think the only boy, Hakimi, or who else? Just 4 or 5 of you? There are 6 of us. 6 of you. Okay. First of all, my congratulations to you and to your lecturers. You are really co-learners, co-designers. Okay. And I'm very impressed from the start till the end. Actually, it's a very impressive. You are very well versed with the KPPB and the subject matter. And my question will be no more as usual. I'll try to give you a little higher, okay? So that I want to test you whether you really understand what you have done. Okay. Let's see. Okay, how we start with the very simple one. Never mind. How do you know that you gain your learning outcomes? We have 4 subjects here. That is principle and practice. Okay, we have arts in education. We have learner and the learning. We have another one is children literature. Am I right? All right. Now, how do you know that you gain everything from these 4 subjects? Anyone? Any one of you can answer me. Me. Hakimi. Okay, Hakimi, please. Okay. So how do we show that we understand and how do we use? For me, it's the practicality usage when we understand the courses. So to show that we understand is by having an event that use all the things that we have learned before, which is principle and practice in ELT, arts in education, learning and the learner, and children literature. 4 of these courses can be applied to our event, which is the TikTok second version. What is ventriloquism? So by doing that event, we actually apply what we have learned before in the process. So on that, it shows on how we actually understand the process that we've learned and how we apply it into the real life situation. So to me, it is a very interesting and practical way to show that we understand on how to apply it in our classroom later on. That's all? Yeah. Okay, past question number 1. Okay, now question number 2, right? Okay, we have just take one of the subjects that you have interdisciplinary aspects. Okay, let's say let take one subject or course that is children literature. Okay. From the children literature, or up to you, okay, you can choose any of the subject. Okay, so every single subject, we have 3 dimensions. There are knowledge,
skill, and understanding. We are very familiar with the knowledge and skill that you need to gain. Now, from any of the one of the subject, okay, you can choose anyone. Okay, what is your understanding about the subject? Do you understand my question? Okay, let's say you can choose arts in education, children literature, you can choose your principle, and you can choose EDU 3023. Just choose one and tell me what is your understanding about the course. So may I? Yes, sure, please. Okay, first off, sir, thank you very much for the opportunity. And regarding your question, okay, so I would like to choose arts and education. So one of the things that our lecturer, Madam June, had repeatedly emphasized was multiple intelligences. So what can we do to apply via KPPB in classroom? So one thing as teachers is we are supposed to help students to master the learning process. We are to bring greater visibility to that process and leverage the power of teaching. And with KPPB and relating it to arts and education, we can bring peer teaching, connecting the learning to students' interests, as Madam June had said, multiple intelligences, aspirations, and continuously analyze and evaluate their learning progress for each and different student, and choose their learning strategies based on that analysis. All of this must become part of the core repertoire of our teachers' expertise as we have learned in arts and education, as they learn from each other and apply it with and from students as well. Yes, Tashini, very good. Brilliant ideas. Brilliant answer. Okay. You mentioned about the knowledge and you mentioned about the skill you have gained. Okay. The understanding. Okay. Beside these aspects, maybe I can't catch what you say, but just give me one simple sentence that show your understanding of this course. Okay. You mentioned about we don't mention in the knowledge aspect is interest, student interest, but you did say that, okay, earlier, student interest. So actually in this 3052 arts and education, you just mentioned about the multiple intelligences. You mentioned about the how the movement, how the music, the importance of music, and how is the visual arts, they blend together. So we just know that is the knowledge that, and then the skill that you create the performance kits. That is the knowledge and the skill. But the understanding is what we call behind the scene. Okay, is about student interest. Teachers should know the student interest before they create some tools or teaching aids. They should prepare that relates to student interest. So student interest is your part of your understanding, correct? Okay, good, Tashini. Okay, the next question. How many more minutes I have? Moderator, berapa lama minit saya masih ada lagi? It's okay, sir. You can still continue. Still got a lot of time. Berapa minit? How? You can take as much as you can because we still have a lot of time. Like 5 more minutes. Yeah. Okay, peluang saya bertanya banyak lah ni. Okay, baik. Baik. Okay, now. Okay. Okay. In the process, in the learning process, okay, with KPPB, with the KPPB. Okay, now, one of the aspect in the character, one of the C is the character. If you notice that, yeah, I know you have you did mention about the elements in the character, okay, and you say that resilience is one of the aspects. Okay, now in the process of learning, we face so many constraints, internal and external factors that influence you whether you can go on or you stop halfway. So can you tell me what is the constraint or
problem that you have, okay, and how do you overcome these types of constraint to ensure that your learning is to ensure that the learning process is going very good in the progress. Okay, how? Allow me to answer, sir. Who? Siti Hajar. Okay, please. Okay. Okay, so you asked about like the problems we face throughout the learning process, right? Okay, so Okay, Siti, I don't want the internet process, the problem. I don't want that. Okay, I want another aspect of constraint that you have, external aspect. Okay. Okay, so is it okay for me to talk about the interdisciplinary, like whatever? Okay, okay. So, when we first got our coursework for the interdisciplinary task, I mean, it's our first time to have 4 courses at once. So it's like a challenge for us to understand the real task or the big idea, the course learning outcomes, and to relate it with each other. So that's our challenge. And then, even though we like a lot of us are, I mean, most of us like have difficulties in understanding what the question really wants. We have done like discussions, communicate with each other, with our friends, with our group members, with our lecturers, in order to get to solve the problems. So the problems that we have now is the like the confusion regarding the coursework, but we were able to manage to how to solve the problems and discuss among ourselves, and that is how we managed to go on with the learning process. Okay, good. Accept the answer. Very good. Okay, next question. Okay, you. Okay, from the learning process, okay, you manage to enhance your learning partnerships, okay, with support with your digital, you leverage your own digital learning. And what is your suggestions? Okay, you keep mention that uh, the institution that you connect, okay, is university is Kunjurihan Malang, okay, Indonesia. Do you have any plan or intention to get more learning partnerships in the future, and how do you manage to do that? Anyone? Okay. Assalamualaikum, Encik Zul. Okay. Yes. So, Nor Salsabila. Okay. yes. Okay, so about the learning partnership, right? Of course, Yeah. we have the intention to like extend our learning partnership with other people. So, how we can manage to get another learning partnership is during our time, like when we do learning partnership with the Unicama, right? So maybe we can meet another person or like people from another university. So that is how we can get another learning partnership from there. You know, we can increase our what we call it, like our circle, like yeah, something like that. We can increase that from meeting another person in another program. So that is how we can create another learning partnership, because it's not just from Unicama, right? We can just have it in our own university, in our own IPG. Like we can meet a lot of people here and there. So that is how we can do another learning partnership. Okay, thank you. Yeah, thank you, Nur Salsabila. Okay, now the last question. Last question. Okay, now I heard that you are a group of what we call icon KPPB. That is a very good. Okay, very good. One of maybe two or one of you
members of the ICON KPPB. And I think as a task force, I need more ICON, okay, whether in IPG, Tengku Bainon, or others IPG. Okay, now, what is your role, okay, to ensure that there is not only one group or one bidang pengajian in this college, okay, to become ICON. Okay, we want to produce more ICON or ambassadors for KPPB. So what is your opinion? May I? Yes, sure, Tashini. Okay, thank you very much again for the question. This answer I would like to not only direct to Mr. Zol but also to everyone out there who's listening. When it comes to change in regards to KPPB and everything, there is a struggle ahead. But it is actually one where the odds for success are dramatically increasing. We do not claim to have all the answers as ICON KPPB or what, but because of the insights described in our slides and our Q&A and even our session now showcase has been based on what primarily we have discussed, our observation among ourselves, our lecturers, our peers, our seniors. And it reflects within ourselves about KPPB, about deep learning that appeals naturally to us ourselves, even to students. So I'm optimistic that what we are describing now actually has happened to us in real life, like our 6 Cs. We had that a long time ago, but KPPB helps to highlight those characteristics, those competencies. And our goal right now is to draw attention on what is beginning to happen in our campuses and how we can foster those sustainable change across the whole system to achieve those deep learning aims. And most of all, it is important for teacher trainees themselves to realize that it is important, and indeed, I think they are already doing so, to create and pave the future today through their actions. And so it is important to realize that we have to set up what these ideas look like and provide those strategic actions that can be taken by themselves, by lecturers, by KPPB icons, task force, and also even policymakers individually and together, because we believe that KPPB or whatever new pedagogies or deep learning that is coming can be realized much sooner than we might imagine on a very large scale if everyone is there to work for us. Change is hard, but it is necessary because this is the educational world. We are evolving, and so Malaysians need also to evolve. The prospects are real, but it is time for us to dig in as well. Thank you. Sorry, sir, your mic. Mr. Zul, your mic. Baik. Okay, very good answer actually. Okay, very confident Tashini. And one day, I hope all of you can replace me for the task force. Do you think so? Yes, sir. Okay, I want the answer. Okay, okay. So thank you very much for your presentation, from the technical aspect, from the content, and from the soal jawab, from the feedback. So keep it up and okay, be strong. Okay, so what we have done here, what we have shared here can be, you can model, okay, your achievement to others groups, okay, and the other group also good presentation for this session, and hope you are always successful, and thank you very much again. Okay, good luck. Okay, please don't give up, please continue. Okay, very good. Okay, thank you very much and see you. Back to you, moderator. Okey, terima kasih diucapkan kepada Encik Zulkifli Mahayuddin atas maklum balas yang telah diberikan. Moga setiap pandangan dan maklum balas yang diberikan dapat menambahkan ilmu pengetahuan dan menjadi panduan untuk perkongsian masa akan datang. Untuk makluman sidang maya sekalian, ahli kumpulan bagi pembentang keempat tadi ialah Siti Haja binti Saharuddin,
Tarsini anak perempuan R. Jayasilan, Nur Sasabila Irdina binti Muhammad Saleh, Tuan Nur Alia Irdina binti Tuan Muhammad Khosim, Siti Nurhana Husna binti Abdul Rahman dan Muhammad Amir Hakimi bin Muhammad Izwan. Serta tahniah diucapkan kepada pensyarah penasihat bagi kumpulan keempat iaitu Puan Jurina binti Ibrahim. Syabas dan tahniah sekali lagi diucapkan kepada kumpulan keempat dari IPG Kampus Tuanku Bainun. Sidang maya sekalian, maka berakhir sudah sesi pembentangan bagi bilik 1. Alhamdulillah, kita telah pun disajikan dengan perkongsian pengalaman pembelajaran melalui hasil projek oleh para pelajar di samping melaporkan apa yang telah dipelajari sepanjang satu semester daripada 4 kumpulan yang telah membuat pembentangan sebentar tadi. Setiap pelaksanaan KPPB akan diakhiri dengan showcase iaitu semasa showcase inilah rakan-rakan pelajar dapat berkongsi idea dan ciptaan yang telah mereka hasilkan sepanjang proses pelaksanaan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna KPPB. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua pembentang. Sekali lagi, ucapan terima kasih diucapkan kepada Encik Zulkifli Mahayuddin selaku panel penilai pembentangan dari Task Force KPPB IPGM bagi bilik 1 atas sesi soal jawab dan maklum balas serta perkongsian ilmu pengetahuan yang telah diberikan sebentar tadi. Ladies and gentlemen, it looks like our presentations and sharing has come to an end. We have been showered with meaningful yet interesting sharings on studies and the summary of the semester that related to the achievable projects from the participants. Every implementation of KPPB will end with a showcase where students get the opportunity to exchange their ideas on projects that they have been working on during the period of KPPB. Congratulations on your well-deserved success. We would say it's been a great pleasure being with all of you today. Thank you for joining this event and sorry for any inconveniences from us. We're looking forward to being with you again in the next KPPB showcase. Goodbye. Sebelum mengundur diri, kami ingin memohon maaf andai terdapat kekurangan di pihak kami sepanjang pengendalian sesi pembentangan sebentar tadi. Semoga kita bertemu lagi dalam perkongsian pada masa akan datang. Seterusnya, saya serahkan kepada pengacara majlis untuk meneruskan majlis penutup bagi showcase KPPB kali ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih saudari moderator Ain dan juga Muazzah. Untuk makluman sidang maya sekalian, majlis penutupan akan berlangsung sebaik sahaja Dr. Rosli, Timbalan Rektor Kanan IPGM masuk ke dalam Google Meet. Oleh itu, diharap agar semua akan terus kekal berada di dalam majlis. Sekian, terima kasih dan harap maklum.
Assalamualaikum. Mungkin Dr. Hadi boleh buat rumusan sementara tunggu apa? TRK masuk. Boleh ke? Mungkin apa TRK nak dengar juga rumusan. Sebab dia masuk 11.45 Dr. Hadi. Ya. Kami dapat maklumat daripada Dr. Razila ada sini ke? Dr. Razila. Tadi nampak ada dia. Nak tunggu ke? Selalunya dia dah dengar tu tadi kan dulu. Dah dengar. Pasang je lagu. Apalah, kita tunggulah sekejap. Tunggulah sekejap. Ya. Assalamualaikum kepada semua sidang maya sekalian. Sementara menunggu kehadiran Dr. Rosli, kita diminta sidang hadirin untuk mengisi kehadiran. Pautan telah disediakan di bahagian chat.
berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Hey! Hey! Assalamualaikum. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa, berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Hey! Hey! Baik, cubaan suara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Dr. Rosli bin Yacob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berusaha Puan Nor Asilah binti Osman, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu. Yang berbahagia Datin Dr. Busra binti Ali, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa. Yang berusaha Encik Muhammad Saad bin Abbas, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tuanku Bainun. Yang berusaha Dr. Gertrude Jok, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya. Yang berusaha Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu, Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa, Institut Pendidikan Guru Kampus Tuanku Bainun dan Institut Pendidikan Guru Gaya. Yang berusaha Dr. Razilah binti Awang Kamaluddin, Penyelaras KPPB IPGM, Barisan Task Force KPPB IPGM, Ketua-Ketua Jabatan Kecemerlangan Akademik, seterusnya Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, para pensyarah, rakan pelajar dan warga maya yang turut serta pada pagi ini.
Welcome to all put together integrated campus level showcase of IPG Campus Bahasa Melayu, IPG Campus Bahasa Antarabangsa, IPG Campus Tuanku Bainon, and IPG Campus Gaya. On behalf of the committee, we are very thankful for all of the participants who are attending via online today for staying with us until the end of KPPB Showcase for semester February-June 2022. Sidang maya sekalian, tanpa melengahkan masa, seterusnya majlis mempersilakan panel Task Force KPPB IPGM untuk memberikan rumusan kepada showcase kali ini. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya hormati Dr. Rosli bin Yacob, Timbalan Rektor Kanan, IPGM. Khususnya yang berusaha Puan Nor Asilah, binti Osman, Pengarah IPG Kampus Bahasa Melayu. Yang berbahagia Datin Dr. Busra binti Ali, Pengarah IPG Kampus Bahasa Antarabangsa. Khususnya yang berusaha Encik Saad bin Abbas, Pengarah IPG Kampus Tuanku Bainon. Yang berusaha Dr. Gertrude Job, Pengarah IPG Campus Gaya. Yang berusaha Timbalan Pengarah IPG Campus Bahasa Antarabangsa, IPG Campus Bahasa Melayu, IPG Campus Tuanku Bainon dan IPG Campus Gaya. Yang berusaha Dr. Razilah binti Awang Kamaludin, Pegawai Penyelaras KPPB IPGM. Khususnya yang berusaha Ketua Jabatan Kecemarangan Akademik, Barisan Penyelaras KPPB bagi keempat-empat kampus, barisan para pensyarah, para pelajar, tidak ketinggalan rakan-rakan Task Force KPPB dan seterusnya sidang maya sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini, pada hari Jumaat hari ini, kita telah dapat melaksanakan showcase KPPB dengan baik, dengan lancar, yang melibatkan 4 buah kampus. Ya. Seperti biasa, saya akan memberikan rumusan dalam 2 aspek. Yang pertama, aspek kelebihan-kelebihan yang kita dapat lihat sepanjang pembentangan showcase tadi, dan juga yang kedua berkenaan dengan peluang-peluang penambahbaikan, ya, bagi memantapkan lagi pelaksanaan KPPB. Alhamdulillah, ya, sepanjang pembentangan tadi, pada pengamatan barisan panel penilai, kami dapati secara keseluruhan persembahan yang ditunjukkan oleh pasukan-pasukan yang mengambil bahagian nampaknya semakin mantap. Ya. Ini membayangkan bahawa pelaksanaan KPPB di kampus-kampus berlaku dengan lebih baik, ya, ataupun menjadi semakin baik, ya, dari semasa ke semasa. Kumpulan-kumpulan, ya, berdasarkan soalan-soalan yang dikemukakan, kumpulan-kumpulan telah dapat menjelaskan gabungan interdisciplinary dengan baik, ya, dengan baik, dengan jelas, sedar, tahu dan juga berkeyakinan tinggi menjelaskan CLO bagi RMK dan MK yang terlibat, ya, dengan proses gabungan cara interdisciplinary. Dan pada masa yang sama, ya, pihak panel juga sentiasa mencuba melihat faedah-faedah, ya, pelaksanaan KPPB. Pada masa yang sama, kita juga cuba mencungkil, kalau ada apa yang dipanggil sebagai the brutal fact, ya. Bukan kita nak dengar yang elok-elok saja sebenarnya, kita nak cari juga kalau ada masalah, ya,
masalah itu akan kita tangani bersama. Tapi sepanjang kita cuba korek ini, try to elicit the brutal fact ini, kita cuma didedahkan dengan faedah-faedah. Ya, pelajar kita sedar faedah ataupun benefit pelaksanaan KPPB ni yang berlaku pada diri mereka, khususnya dari segi soft skill, ya, di samping kita menguasai memenuhi keperluan CLO ataupun hasil pembelajaran khusus bagi kursus yang mereka ambil, ya. Dan para pelajar yang membentang pada hari ini begitu membanggakan kita kerana dapat menjelaskan model-model dengan baik, ya, dan menunjukkan contoh-contoh pelaksanaan, ya. Contoh-contoh pelaksanaan bukan saja melibatkan rakan pembelajaran atau learning partner di peringkat tempatan, malah sampai ke luar negara, ya. Melibatkan universitas, ya, di beberapa universiti di Indonesia sebagai contoh, ya. Dan satu lagi yang kita perasan melalui persembahan ini, melalui pelaksanaan KPPB, ya, kompetensi keterampilan pelajar kita apabila menjawab soalan, ya, begitu menonjol, menunjukkan mereka ni betul-betul berpengetahuan, mempunyai kapasiti diri atau yang kemas, ya. Jadi pada saya mereka ni boleh pergi jauh, ya, dan boleh dibawa ke platform yang lebih besar dan lebih tinggi tahapnya, ya. Tadi kalau kita lihat cara mereka menjawab, cara apabila disoal oleh panel, ya, rasa macam berada dalam satu forum di peringkat antarabangsa, ya. Kita dapat rasakan, ya, begitu matangnya pelajar-pelajar kita apabila menjawab soalan tadi. Tahniah, ya. Saya ambil peluang ini tahniah kepada pelajar yang mengambil bahagian, dan saya rasa ramai lagi di luar sana yang tidak berkesempatan untuk menyertai kita pada hari ini. Walau bagaimanapun ada beberapa perkara lah yang saya cadangkan untuk ditambah baik, ya. Yang pertama, terdapat juga beberapa pelajar yang terlepas pandang kepentingan hasrat pembelajaran ataupun kriteria kejayaan. Jadi kriteria kejayaan dan hasrat pembelajaran ini hadir melalui proses merungkai untuk merungkai standard untuk kejelasan, ya, ataupun clarity. Jadi kita perlu lakukan dengan lebih baik lagi selepas ini supaya pembelajaran kita itu menjadi betul-betul visible, ya. Jelas kelihatan apa yang kita mahu, apa yang ingin kita capai, bukan di peringkat pensyarah saja tapi juga pada peringkat pelajar, ya. Dan juga dari segi amalan KPPB kita dicadangkan supaya kita perluaskan lagi proses rentas jabatan itu, ya, supaya proses interdisciplinary itu menjadi lebih baik lagi, ya, sesuai dengan persekitaran sebenar, ya. Kita cuba libatkan semua pensyarah, sebaiknya libatkan semua pensyarah dan juga pelajar. Dan juga saya cadangkan kita extend learning partnership kita, ya, bukan sekadar dengan pensyarah kita saja, juga dengan pelajar-pelajar, pakar-pakar di luar sana, sama ada di universiti ataupun di industri yang terlibat, ya, atau juga di peringkat di luar negara. Kemudahan-kemudahan, dengan adanya kemudahan internet, pemanfaatan digital ini, semua itu boleh dilakukan, ya, tanpa kita pergi ke sana sebenarnya, ya. Kita boleh buat secara virtual, ya, untuk memantapkan pelaksanaan ataupun menjalin hubungan partnership dengan mereka ini. Dan sebenarnya banyak peluang pembelajaran yang kita boleh explore lagi, ya. Dan kita pelajar-pelajar kita boleh belajar beyond CLO, beyond MK kita itu, ya. Jadi banyak yang kita boleh pelajari lagi, ya, untuk kita capai ke tahap yang lebih tinggi ataupun peringkat ataupun untuk capai ke mendapat penghargaan di peringkat global sejajar dengan gelombang ketiga pelan transformasi IPGM itu sendiri.
Akhir sekali saya ambil peluang ini ucapkan sekali lagi ucapkan terima kasih dan juga tahniah kepada semua kumpulan yang mengambil bahagian, pelajar-pelajar tadi dan juga pensyarah-pensyarah yang membimbing mereka dan juga pihak-pihak kepimpinan pengurusan tertinggi di IPG Campus yang sentiasa menyokong pelaksanaan KPPB ini, ya. Dan saya pada kesempatan ini juga mewakili rakan-rakan panel, ya, minta ampun dan maaf sekiranya berlaku sebarang kesilapan sepanjang mengendalikan sesi showcase tadi, ya. Jadi setakat itu dulu daripada saya, ya, tahniah sekali lagi, ya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Abdul Hadi Madawi selaku ahli panel task force atas rumusan yang disampaikan sebentar tadi. Besar langit di tepi busut, besar tak muat di dalam peti, besar hajat kami menjemput, besar niat di dalam hati. Seterusnya dipersilakan Yang Berbahagia Dr. Rosli bin Yacob, Timbalan Rektor Kanan IPGM untuk menyampaikan ucapan, seterusnya merasmikan penutupan showcase KPPB bagi IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tuanku Bainun dan IPG Kampus Gaya. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudari pengerusi majlis yang berusaha. Di sini saya nampak ialah Hajah Nor Asilah Osman, Pengarah IPG Kampus Bahasa Melayu, Dr. Datin Najah Bushrah, Pengarah IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, Dr. Gertrude Njok, Pengarah IPG Kampus Gaya, Encik Muhammad Saad, Pengarah IPG Kampus Teku Bainun, yang masih dalam kereta lagi Dr. Razilah Awang Kamaluddin, penyelaras KPPB, ahli-ahli panel task force, Dr. Kartini pun ada sebagai penyelaras yang diketuai juga oleh Dr. Hadi, Encik Zul pun ada, Dr. Niwana, Dr. Hamidah, Dr. Fazil dan juga Dr. Nur Rafidah, timbalan-timbalan pengarah, penyelaras KPPB di peringkat IPG Campus, ketua-ketua unit, para pensyarah pembimbing, para pensyarah dan semua para pelajar yang terlibat dalam showcase maya KPPB semester 3 tahun 2022 pada hari ini. Alhamdulillah, syukur kita dapat bersama juga dalam majlis ini. Ini adalah majlis yang program saya ketiga pada hari ini, ada 2 lagi di sebelah petang. Nampak padat juga hari ini. Walaupun kita dapat juga bersama untuk saya menyampaikan sedikit ucapan dalam majlis penutupan showcase pada kali ini. Saya mengucapkan pertama saya mengucapkan terima kasih kepada IPG yang disebutkan tadi kerana sama-sama menganjurkan showcase maya KPPB. Kejayaan showcase ini merupakan satu komitmen dan kerjasama yang padu daripada kepimpinan IPG Campus sendiri. Jadi dengan adanya kepimpinan, dengan adanya rasa keprihatinan daripada pihak kepimpinan IPG Campus masing-masing, memastikan bahawa program ini yang apabila disebut oleh Dr. Hadi tadi, dia semakin lama semakin mantap dan semakin lama semakin dikuasai. Apa itu konsep KPPB ini. Jadi tahniah saya ucapkan kepada, tahniah dan syabas saya ucapkan kepada semua pembentang, para pelajar yang telah dapat menguasai dan dapat menjawab soalan-soalan dengan baik seperti yang disebut oleh Dr. Hadi tadi. Yang itu adalah petanda bahawa program ataupun KPPB ini sudah mula meresap, sudah mula menjadi satu daripada budaya best practice dalam pendidikan di IPG ini. Jadi seperti yang kita tahu bahawa dengan adanya program KPPB ini kita dapat menguasai beberapa model dan juga kompetensi yang biasa disebut di dalam KPPB ini seperti model pembelajaran pelajar, model kompetensi global 6C,
model reka bentuk pembelajaran, model 5E dan juga model 3R. Dan yang penting ialah kita wujudkan satu ekosistem pembelajaran yang dinamik dengan 5B tadi, ciri-ciri 5B, iaitu kita merentas sempadan, merentas subjek, pembelajaran kita merentas daripada 4 bilik bilik kuliah kita dan juga semua mekanisme ataupun bentuk tools yang kita gunakan adalah untuk pembelajaran KPPB. Ini semuanya penting bagi kita, bukan saja kita menempuh cabaran pada masa depan, tetapi kita juga telah membina kompetensi diri, membina keyakinan, pengetahuan dan kemahiran untuk memastikan generasi kita ataupun anak-anak murid yang kita akan didik nanti dapat menghadapi cabaran masa depan yang memang kita tidak jangka dan memang kita pasti bahawa cabaran itu begitu besar. Dan apabila kita ada pengetahuan seperti ini, semua cabaran itu dapat kita atasi dengan baik, insya-Allah. Jadi saya lagi mengucapkan terima kasih kepada semua pensyarah yang terlibat, kepada pengarah-pengarah yang ada bersama dan juga yang tak dapat bersama tetapi juga menyokong tentang KPPB ini. Dan saya yakin dengan beberapa lagi showcase seumpama ini kita akan dapat menguasai dan memahami konsep KPPB yang baik, dan kemudiannya kita dapat menyampaikan ataupun memanfaatkan kemahiran yang diajar, diterapkan melalui KPPB ini untuk disampaikan kepada para pelajar nanti. Jadi akhir kata dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan penutupan showcase maya kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna bagi semester 3 Februari Mei tahun 2022. Sekian, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you to Yang Berbahagia Dr. Rosli bin Yacob for the closing remarks just now. Ladies and gentlemen, with the closing remarks just now, our showcase ends this time. Hopefully, every bite of partnership given by the presenters and evaluators from the KPPB Task Force will be a trigger to the development for better quality educational delivery. On behalf of our committee members, we would like to apologize for any shortcomings, and hopefully we will meet again in the next showcase. Sidang maya sekalian, sebelum majlis melabuhkan tirai, diminta kerjasama semua hadirin untuk membuka kamera bagi sesi fotografi. Baik. Okey, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey, senyum. 1, 2, 3. Baik, selesai sudah sesi fotografi, maka dengan berakhirnya sesi fotografi sebentar tadi, berakhirlah showcase maya KPPB IPGM bagi kolaborasi antara IPG Kampus Bahasa Melayu, IPG Kampus Bahasa Antarabangsa, IPG Kampus Tuanku Bainu dan IPG Kampus Gaya pada tahun 2022. Sekian itu sahaja daripada kami. Mohon maaf atas segala silap dan semoga kita berjumpa lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Terima kasih tahniah semua. Terima kasih. Tahniah semua. Tahniah semua. Terima kasih. Dan Terima kasih tahniah semua. Semoga jumpa lagi. Okay, tahniah semua. Okay, bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, jumpa lagi.